Hai, Assalamualaikum semua. Hari ini, kembali lagi kita dalam program Attack on Advanced. Pada hari ini, untuk membincangkan dua bab sekaligus, iaitu bab 9 dan bab 10. Program ini akan diajarkan oleh rakan-rakan saya yang hebat. Jadi, sebelum kita memulakan program kita ini, saya ingin menjemput saudara Daniel untuk bacaan doa. Dipersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, hanya padamu sahaja kami panjangkan kesyukuran atas segala rahmat dan berkat-Mu. Bersempena dengan majlis pada hari ini, kami memohon inayah dan taufik-Mu. Kurniakanlah kesejahteraan dan kebahagiaan kepada kami. Bukakanlah hati-hati kami. Lapangkanlah dada-dada kami supaya kami dapat mengisi ilmu dan pengetahuan yang berguna untuk agama, bangsa dan negara. Kami memohon kepadamu agar engkau berkatilah majlis ini dengan limpahan rahmat-Mu. Semoga segala usaha kami dalam menjayakan majlis ini mendapat keredaan dan hidayah-Mu. Wassallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Terima kasih kepada saudara Daniel atas bacaan doa itu tadi. Jadi macam biasa semua boleh keluarkan buku nota, sediakan alat tulis, pen, pensel semua kalau nak catat nota tambahan jika ada. Jadi tanpa membazirkan masa, saya ingin menjemput presenter pertama kita untuk bab 9 penyelesaian segitiga, iaitu saudara Amirul Rifqi. Persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Amirul Rifqi bin Abdul Rashid. Saya daripada kelas 5 Ali dan hari ini saya akan present tentang mastery practice bab 9 soalan 1 hingga 6. Jom kita mula. The first question is, given angle ABC sama dengan 50 degrees, BAC sama dengan 72 degrees dan C sama dengan 5.8 pm, calculate the length of A and B. Just by this statement, kita dah boleh bayangkan a triangle menggunakan semua yang diberi. So, kita lukis apa yang kita boleh bayangkan, which is this. 5.8 cm sebagai satu sisi, 50 darjah dengan 72 sebagai dalam corner interior angle dia. Soalan nak length A dan B. You kena ingat, the first ever formula yang you belajar dalam chapter ni is the sine rule. This is the sine rule. A over sine A equals to B over sine B. Now, what does it mean? A, yang kecil ni, over sine A. You have to find the direct opposite, which is 72 darjah. You letak kat sini, 22 degrees. And B, sine B, you take here. And then sine B, you find the direct opposite untuk cari 50 darjah. So, dia nak length of A. Boleh ke kalau kita letak A, sin A 72 and B, kita tahu B, tapi kita tahu sin B, which is 50. Tak boleh. Kenapa? Sebab ada dua variable. Right now kita nak A je. Kalau ada dua variable, you cannot solve an equation with two variables. So instead kita tengok kat C. Kat C ni, dia punya pair 5.8 cm. Right here. Tapi kita tak tahu angle ni. Kita tak tahu angle ni untuk letak dalam equation sin, untuk jadikan dia sin C. Tapi bolehkah kita cari? Kita kena ingat, the interior of a triangle, the sum of it equals to 180. So kalau you dah ada dua angle dekat dua corner, you boleh 180 minus 50 minus 72, you akan dapat C, which is 58 degrees. Right here. And then from there, kita boleh masukkan 58 degrees ni dalam formula ni balik, ni jadi 58 degree, and this instead of B jadikan C, 5.8 cm. You akan dapat something like this. You akan dapat something like this. A over sine 72 equals to 5.8 cm over sine 58. Bila you dapat ni, you just ambil bawah ni. And kita kena make sure A tu dia stand alone dalam equation besar ni. So you bawa sebelah, jadi sin 72, dia akan jadi darab. Bila dia jadi darab, it looks like this. And then you masukkan calculator this equation. 5.8 over sin 58 times sin 72
Bila tekan kalkulator, you akan dapat 6.504. Walau bagaimanapun, as an SPM student, you kena ingat, you have to take out 4 decimal places, not 1, not 2, not 3, but 4 untuk a more accurate answer. Basically to ensure you lagi betul dengan skema jawapan. So instead of 6.504, you akan keluarkan 6.5045 cm. And then soalan belum habis. Kita baru dapat A. Now kita nak B. Bila kita nak B, you do almost the exact same thing. But instead of A, kita pakai B. You ada B kat sini, so kita letak B. Sin B equals to, kita pakai benda sama je supaya tak pening. 5.8 over sin 58. Oh, dah bikin. 5.8 over sin 58. And then you do the same thing, you bawa sebelah, sin 50, you bawa sebelah, dia akan jadi darab. It looks like this. And then again, you masukkan kalkulator, you akan dapat 5.2396 cm. Remember, 4 decimal places. Moving on. Second question, B. Given the sides of triangle PQR, P equals to 8.28 cm, Q 6.56 cm, and R 3.63 cm. Find angle of P, the angle of Q, and angle of R. Again, just based on the statement, kita dah boleh lukis a triangle. Dia tak kasih kita triangle, tak kasih kita a diagram or any sort of visual. But kita sendiri boleh lukis just by this. So kalau you lukis something, it's a very crude drawing, but you buat dekat you punya kertas soalan, you akan dapat this. P equals to 8.28, R 3.63, and Q 6.56. Dia nak P, which is right over here. Remember, dia kena jadi opposite. P kecil kena opposite dengan P besar. And same goes for the other alphabets. Q, which is over here. Ni dia punya pair. And R, right over here. Okay. Dia nak P. So, where do we go from here? Basically, you kena ingat the second formula yang you akan belajar dekat Maths chapter 9. The cosine rule. The cosine rule dia pakai kalau you only have, it uses 3 sides of a triangle, and it also uses an angle. It uses an angle inside the triangle. So kalau you ada 3 sides, you can theoretically you can find the interior angle, one of the corners. Tapi in instance, right now, you tak ada angle, but what you do have is all 3 sides. So we're gonna use that. Q square plus R square minus P. Basically, this is the original formula. And then you take everything that isn't cos A, or in this instance, cos P. This is P. And then you bawa semua ni ke sebelah. It looks like this. Q square plus R square minus P square over 2QR. 2QR comes from here. We substitute B with Q and we substitute C with R. And then bila you dapat this, you just substitute the variables into values. 6.56 over here, 3.63 over here, and 8.28 over here. And over 2QR, jangan lupa, 2Q and R. So bila you input the values, masuk dalam calculator, dan you calculate, you akan dapat cos P minus equals to negative 0.2593. But ni belum habis. Why? Sebab dia masih ada cos. Kita nak cos angle of P. Kita nak angle of P saja, the value. So you bring it over, dia akan jadi darab cos to the power of negative 1. So bila you bring it over, you darab cos negative 1. Ni boleh tekan kat calculator you. And then you akan dapat this value. You akan dapat this value. 105.03 degrees. Tapi
Again, I have to press ni belum complete. Why? Sebab there are only 2 decimal places. This is the more accurate value. It's then 105.0285 degree. And then this is only for P. You have to repeat the same process for Q and R. The same formula, you use it 3 times in this question. So again, cos Q, you take from this formula, and then you just bring everything else bawa sebelah. So you akan dapat P square plus R square minus Q square over 2PR. You akan dapat, nah bila you substitute the variables with values, you akan dapat this. And then bila you tekan calculator this, you akan dapat cos Q. And again, belum complete sebab this is cos. Kita nak cos, kita nak angle of Q saja. So ini you bawa sebelah, you akan dapat 49.92 degrees. Again, still belum complete. 4 decimal places, 49 here. 49.229. Okay. Cos R. The same formula, but here we've done Q, kita dah cari Q, kita dah cari P, sekarang tinggal R, which is right here. P square plus Q square minus R square over 2PQ. Again, pakai the same formula, tak payah fikir panjang, and just bawa yang lain tu sebelah, bawa sebelah. You tinggalkan cos R, and then you input the values you dapat ni, and then you masuk calculator, you dapat cos R equals to 0.9059, and then bila you bawa cos sebelah, dia akan dapat 25.05 degrees. 4 decimal places, jangan lupa 0.5 you akan keluarkan daripada 4 titik puluhan jadi 0.503. Okay, moving on, question number 2. Find the value of x in each of the following diagram. This is diagram number 1. There's going to be a second diagram. Just from this straight away, the first few things you can say is this is a straight line. So bila ni straight line and there's a pemisah kat sini, ada divider, you nampak this acute angle from the exterior, you can conclude that the interior is an obtuse or obtuse. Now why is this important? Sebab dia nak find the value of x. This is x. X is actually y and z, the CC. So dia punya pair akan dekat direct opposite, which is right here. Right now kita dah ada first pair actually, 9 and 31 degree 52 minutes. Tapi in SPM, you're not recommended to use degrees and minutes. It's better if you use the degrees in decimal instead. So I nak ajar sikit actually. Syed, boleh tolong besarkan kamera? Jelas, boleh nampak jelas. Okay. 31 degree. Dekat this is the minus button. Sorry, this is the negative button. And then right next to it, ada a dot and then ada comma. Itu nama dia degree button. So bila you tekan, dia akan baca 31 degree. Bila baca 31 degrees, dia punya sambungan is 52 minutes. So kita tulis 31 degree, 52, and then you press the same button. Same button yang you tekan untuk 31 tadi. So bila you tekan, dia akan baca macam 31 degree, 52 degrees. Tapi sebenarnya tafsir dia is 31 degree, 52 minutes. Ada second sebab second dia kosong. So kita tak payah input the value. So bila you tekan equals to, dia akan dapat ni 31 degree 52 minutes per second. And then bila you press the same button, the degree button, dia akan tukarkan the value jadi decimals right here. 31.8667. So from there, kita boleh gantikan 31 tu jadi ni 31.8667. Ni tak payah sebab we don't like minutes and degrees. Kita belajar SPM. Sorry, the question nak X.
Question X. So first to find X, kita nak the value of this one first. The value of interior Y obtuse. So when you find that 180 minus 55 degree 30 minutes, again kalau you tekan calculator macam saya ajar, you akan dapat 55.2167. So bila you tolak dengan 180, you akan dapat 124.7833. This is the interior obtuse angle of Y. And what we're looking for right now is the angle of X. So kalau kita dah, like I said, interior angle for a triangle, dia punya sum wajib 180 degrees. So bila you dah ada dua, which is 124 and 31.867, you just tolak dengan 180. It looks like this. Bila you input ni, tekan calculator je, you akan dapat 23.35 degree. Ini untuk the angle of X. And now kita nak cari X as in the CC, Y and Z. So what you want to do is you kena ingat the sine rule. The sine rule is X over sine X. Kita dah ada sine X, betul? Kita baru jumpa tadi. This is sine X 23.35 equals to, and now kita ada pilihan. Kita ada pilihan nak pakai pair Z ataupun pair Y. Pair Z ni basically 9. Sekejap ni sepah ni. Pair Z is basically 9. Dia pairkan dengan 31.8667. Ataupun kita boleh pakai pair Y. Pair Y yang kita baru jumpa tadi. Ini the interior angle 124. You boleh pairkan dengan 14 cm. Tapi since kita dah jumpa pair Y, kita tak nak bazir kan. So kita equate tu dengan pair X. So it looks like this. 23 sebab kita baru jumpa, 23.35. Kita baru jumpa tadi. Equals to 14 over sine 124.7833. You dapat from here. And then again, the same thing, di bawah sebelah, dia akan jadi darab. So it looks like this. X equals to 6.756. Again, for decimal places, you keluarkan tu daripada calculator you, 6.7561 cm. Okay, moving on. Find the value of X in the following diagram. This is diagram number 2. First thing you see is two triangles in a circle. Tapi, as an advanced student, you can notice something bigger than these triangles, which is they are actually one big quadrilateral. Quadrilateral is a shape with 4 sides. And an important rule yang you can ingat pasal quadrilateral is that each the sum of opposing corners, let's say S dengan Q, sum of opposite corners, bila you tambah together, you akan dapat 180 degrees. That's important to know. Why is it important to know? Sebab kita nak cari X right now. And realistically, X ni, dia punya pair sama ada dengan 77 ataupun dengan P. So keep that in mind. Dia punya pair boleh jadi sama ada 77 ataupun P. So kita try cari P dulu for now. P equals to 103. Dia nak the value of X. So dalam apa panggil quadrilateral ni, kita ada nilai ni. Tapi kita ada nilai ni, and then you kena ingat the cosine rule. Kita tak boleh pakai sine rule sebab sine rule requires at least two angles. 3 cm dia ada pair dia Q, tapi kita tak tahu nilai dia. 6 cm pun pair dia dekat S, tapi again kita tak tahu nilai dia. Kita just tahu nilai P je for now.
So kalau kita tak boleh pakai sine rule, kita pakai cosine rule. And basically the sine rule requires not required. Basically the sine rule dalam tu ada 3 side and 1 angle. That angle has to be between at least 2 sides. Okay. So now kita ada 3 cm, 6 cm and an angle 103. The cosine rule dia punya the general use is untuk cari one side. So this is kita letak A 3 6. This is X, sorry. Kita nak cari X. Minus 2AC again, 3 and 6. Cos B. Kita dah jumpa tadi cos B, which is right between 6 and 3, sama dengan 103 degrees. So kita letak X square equals to 3 square plus 6 square minus 2 times 3 times 6 cos 103. Bila you input dalam calculator, you akan dapat 53.0982. And then square ni belum habis sebab dia kena bawa sebelah. Dia akan jadi square root ataupun surd. X equals to 7.287 cm. But again, 4 decimal place. X equals to 7.2869 cm. Moving on, question number 3. The diagram on the right, diagram below, shows a right angle triangle ABC. Point D lies on AB. Calculate the length of AC. Okay. Generally speaking, when you see a right angle triangle and disuruh cari hypotenuse, the first thing yang you patut fikir is, can I use theorem Pythagoras? And right now the answer is no. Kenapa tak boleh? Sebab kita tak tahu nilai BC. So the second question is, boleh tak kita cari nilai BC? And jawapan dia, yes, boleh. Kenapa boleh? Sebab BC is a triangle BDC. It's on the triangle BDC. And BDC kita ada nilai hypotenuse and kita ada nilai A. Kalau you ingat theorem Pythagoras, you just A square plus B square equals to C square. So kalau kita dah ada C, kita dah ada A, sekarang what's left is B. BC square, which is here, equals to DC square, the hypotenuse, minus 2B square, atau I call it A. So it looks something like this, 10 square minus 3 square. This is 3, this is 10. So you akan dapat surd 91 cm. Now you boleh tekan surd apa? You boleh tekan square root 91. Nanti you dapat 9.53939214. Tapi selagi you don't have to pecahkan surd tu, selagi you don't have to tafsirkan surd tu, it's okay, you just keep the shape of the surd. So right now it's surd 91. So kita biarkan dulu. Kita ingat BC ni, BC equals to surd 91 for now. Anytime kita boleh berubah. Kita boleh ubahkan, sorry. AC square, which is what we're looking for, the length of AC. Kita cari the bigger triangle as using theorem Pythagoras. So since kita dah ada nilai B, yang kalau you ingat the first question kita tanya is boleh tak pakai. And now it's solved sebab kita dah ada nilai B. So kita just campurkan dua ni, jadikan dia nilai A. And now kita nak cari C. So again, theorem Pythagoras, AC square equals to AB square plus BC square. Now AB square, 7 tambah 3 sama dengan 10 square plus surd 91 square. Now dah ada surd, dah ada square root, dah ada square, just potong. So what's left is 10 square equals to 100 plus 91. 10 plus 91. 100, sorry, 91. So yang tinggal AC square. So yang square ni you bawa sebelah, dia akan jadi square root. So it looks like this. Square root 100 plus 91. Kalau you tekan calculator, you akan dapat 13.8203 again for decimal places. You akan dapat 13.8203 cm as the hypotenuse. Menjawab soalan.
Second question, the area of triangle ADC. Highlighted. ADC. Yang kita tak pandang sekarang ni, yang ni kita tak pandang. Kita tengah pandang ADC. Kita dah ada nilai AC. Berapa tadi? 13.8203. Kita dah ada nilai AD. Kita dah ada nilai 10. But the thing is, kita tak boleh pakai luas triangle punya formula yang biasa. Kenapa? Sebab kita masih tak ada any angle dalam triangle ni. 1, 2, 3, kita tak tahu value dia. So instead of kita pakai yang biasa, which is L equals to half AC sin B, kita pakai Heron formula. Heron formula is the last formula yang you akan belajar dalam chapter 9, which is basically macam mana nak cari luas a triangle with using just 3 sides. So S equals to A plus B. S is a variable yang you kena cari first. So kita cari dulu S. A plus B plus C. 10 cm campur 7 cm campur 13.820 cm. So you put that over 2. And then you akan dapat 15.41 cm. This is a unit. Tak ada any certain unit in English. But this is S. Ini penting, this is S. It's important sebab you akan pakai benda ni 4 kali dalam formula tu. You letak S ni kat depan sekali. Over square root. Ni ada square root. And then you tolak dengan each of the sides. So 15 tadi sebagai S. Kita tolak dengan 7 sebab kita dapat 3 sini. Kita tolak dengan 10 kat sini. And kita tolak dengan 13.82, which is right here. This is the way untuk cari luas triangle using only sides. So bila you tekan calculator, you akan dapat this number. Again, like I said, 4 decimal places. Make sure you ingat. Instead of 33.39, it's better if you write 33.3885. Okay, moving on. Question number 4. Ada otak, maksudnya ada kebat. Okay. Given triangle XYZ such that the angle of X equals to 42.2, X equals to 10 cm, and Z equals to 13.4. Sketch 2 possible shapes of the triangle. Okay. Again, kalau you nak master this topic, you kena dari imaginasi you kuat, and second you kena reti lukis. But this one is a very basic one. Kenapa dia kata 2 possible shapes of the triangle? Usually kalau kita lukis pun kita akan lukis satu je kan. Tapi kenapa dia ada 2? This is because kalau you lukis ni, dia ada a different interpretation. Kalau ni you nampak Z dia, tak cantik. Kalau yang ni, you nampak nilai Z dia is gonna be less than 90 degree. So making this an acute angle. But kalau you remember, anytime you kira-kira an angle yang you belum tafsir, you akan sepatutnya dapat 2 values. And this one, kalau you letak a ruler, straight ruler, it's greater than 90 darjah, making this an obtuse angle. This is the 2 possible shapes because there's both of them are true, but you're not sure yet yang mana you akan pakai. So kita tengok, find the possible values of angle Z. Again, like I said, kita ada 2 sketch. Maksudnya Z ni alone ada 2 value. Also Y pun ada 2 value kalau you nampak. This one should be, I think both of them are cute. Find the possible values of Z. Macam ni kita nak ni. Kita pakai the sine rule. Selagi kita boleh pakai sine rule, kita pakai. So 42 degrees dia punya pair kat sini, dia akan jadi 10 cm. Dia punya pair. So Z ni, sebab kita nak pairkan ni, 13.4 cm. So kita again, sine rule. Kita pakai. Kita dah belajar tadi. Sin Z over 13.4. Now kenapa yang ni sine kat bawah?
sign dia kat bawah ni, but this one sign kat atas, because it depends on what you're looking for. Kalau you're trying to find a side, you put it above the sign A. Tapi kalau you're trying to find an angle, you put sign A above the length of the side. Sebab kalau benda ni kat bawah, it's almost impossible to get an answer. Tapi kalau kat atas ni, there's still a chance. Why? Sebab ini ni, just buat sebelah, dia akan jadi darab. So it looks like this. Sin Z equals to sin 42.2 over 10, 13.4. You akan dapat 64.17 or 64.1720 degree. This is the first one. Remember, dia nak the possible values. Plural. Maknanya there's more than one value. What we just found is an obtuse. It's an acute. Why? Because it's less than 90 degrees. So kalau you ingat, kita ada dua drawing tadi. One is an acute, one is an obtuse. Tadi kita jumpa yang ni 64 degrees. So how about the obtuse one? Macam ni kita nak buat? Basically you tolak 180 degree untuk dapatkan 115.83. Because like I said, akan ada dua interpretation of the statement. And this is the two possible values of Z, angle of Z. Sorry, 115.828 degree. Kenapa 3 decimal? Sebab belakang ni kosong. Okay. You don't have to write kosong. Given triangle, calculate the area of triangle XYZ for the obtuse angle. Again, kita cari dua angle tadi. So now kita dah tahu this is the acute one. Kita akan pakai this one, 115. Calculate the area of triangle XYZ for the obtuse angle of Z. This is another drawing I just made. It's the same, tapi yang ni kita ada info bahawa Z equals to 115.83. How do we find the area of triangle? Using just this. You can ingat the basic triangle area punya formula, which is half AC sin B. It can be interpreted in different ways, but this is how I dah biasa. AC should be perpendicular angle sides. So in this instance, I ambil 10 ni and I ambil 13 ni. Tapi kalau I ambil dua ni, the only way they are meeting dekat tengah ni. So the question right now is, boleh tak this should be sin B? Sin B should be here. This. So right now the question is, boleh tak kita cari B? Dan jawapan dia boleh. Kenapa? Sebab sum of interior angle is 180. So we minus 180 minus the remaining interior angles, which is 115 and 42. So let's do that. 180, 42, 115. Kita dapat Y or B yang kata tadi. This is 21.97 ataupun 21.9720. Belakangnya 0. Again, I tak tulis 0. 21.9720. And from there, kita boleh masuk balik ini sebagai sin C. Sekejap, tak cantik pula. Okay. Kita masukkan the whole thing sin C. And AB ni kita kekalkan 13 and 10. So it looks like this. Setengah 10, 13.4 sin 21972. Bila you tekan calculator, you akan dapat 25.0683 cm square. That's how you calculate a triangle. Yang ni tak menggunakan Heron punya formula. This one is more general one kalau you dah ada angle, and the Heron one kalau you pakai kalau you tak ada any sort of angle untuk triangle. Okay, moving on. Question number 5. The diagram on the right shows 5 points A, B, C, D, and E. A, B, C, D, and E, which forms quadrilaterals. Plural. Betul lah. 1, 2, and sorry, that wasn't a quadrilateral. Okay. BCD is a straight line. BCD is a straight line.
ACB is obtuse. ACB, obtuse. And the area of triangle AD is 20 cm. This is 20 square, cm square. Calculate the length of AD. Okay. AD, hypothetically, kalau I nak pakai sine rule, in this topic, you should always be in your mind. Perlu ke pakai sine rule? So, let's say hypothetically, I nak pakai sine rule. What would be the pair untuk AD? Sama ada E ataupun C. Tapi, kalau kita pergi kat E, itu macam almost impossible to find the value. So, C ni, boleh kita find the value of C? Jawapan dia boleh. Why? Sebab kita dah tahu ni obtuse and this is a straight line. So, the pair untuk AD should be an acute interior angle. So, kita tengok sebelah dia, kawan dia, obtuse ni. Bolehkah kita cari nilai obtuse? And jawapan dia boleh. Why? Sebab kita tengok pair dia kat mana. Pair dia is 9. 9 ni, again, pakai sine rule, 9. And ni obtuse. So, kita tengok apa lagi info dalam tu. 30 darjah dengan 5. 5 ni untuk AC. 30 darjah ni untuk point B, B capital. So, boleh tak you pakai sine rule untuk equatekan yang sine C over 9 equals to sine 30 over 5? Mana boleh? You find that untuk basically untuk 180 minus the result, and then you cari AD from there by pairing them together. But the thing is, bila you buat ni, you actually terus dapat 64 degrees. 64 is an acute. Dia ada ni, dia ada obtuse juga actually, right here. This is what you're supposed to get dekat sini. But again, this is triangle and ni main sine. So, you dapat 64, terus consider yourself lucky lah. Terus dapat 64 and you boleh terus pakai kat sini. So, ini tak payah pandang sebenarnya. So, this is the obtuse one. Kita tak payah pakai lah. 64. So, now, using that, kita pakai the cosine rule. Kenapa kita pakai cosine rule? Sebab kita ada dua angle perpendicular and kita ada nilai kat tengah antara diorang. Again, like I said, cosine rule ada 4 elemen. 3 sides and 1 angle. So kita ada 1 angle, kita ada 2 sides. So what we're looking for right now is the last side, which is AD. So kita letak AD square equals to 5 square right here, 6 square right here, minus 256. 2 times 5 times 6, sorry, cos 64.16 ataupun 64.1581 degree acute angle. Bila ditekan calculator, all this, dia akan dapat AD square equals to 34.8484, or in other words, AD, again, you bawa ni, dia akan jadi degree, dia akan jadi square root, sorry. AD equals to 5.903 cm. Or, again, for the small pieces, kita belajar SPM, kita nak the best. 5.9033 cm. Now what we're looking for is DAE. DAE is right here. That's DAE. Kita dah ada nilai AD. Kita dah ada nilai ni, AE, 10. So, if you fikir balik, apa panggil, dia nak angle of DAE. Kalau kita pakai cosine rule, tak boleh. Kenapa tak boleh? Sebab dia ada 4 elemen. The 3 sides and 1 angle. Kita ada 2 side. Kita trying to find an angle. And kita missing one side. Kita tak tahu nilai DE. And kita tak boleh cari nilai DE. So, kita tak boleh pakai. So, what other formulas ada yang kita belajar? Luas segitiga. Luas segitiga equals to half of AC sin B. So, AC sin B. Kita ada A, kita ada C, kita ada sin. We're trying to find sin B. Tapi,
macam mana kalau the elements are luas A, C and sin B, kita tengah cari sin B, macam mana tiba-tiba nak hasilkan luas? Sebab soalan dah beri kita luas. Ni dekat soalan tadi, right here. The area of triangle AD is 20 cm. So we use this information untuk luas. Ni 20 cm. And again, like I said, tukarkan ni AC sin B, which is sin B is right in the middle. So daripada sini, you bawa sebelah. Semua ni. I know banyak, tapi you just bawa sebelah. You tinggalkan sin DE je. Tu jangan tinggal. Oh, sorry, 5.903. See? Yang dua ni datang sebab half bila you bawa sebelah, dia akan jadi 2/1 instead of 1/2. Akan balik. So bila you dapat ni 40 and ni darat 10, 59.033. Ni tekan je kalkulator, tapi panjang. 42.6554 degree. Okay. Do you answer the question with it? Okay. Last question. Number 6. In the diagram on the right, ada otak sekali. PQR is an equilateral triangle. PQR. So bila dia kata equilateral, maknanya ni 6, ni 6. The other side is also 6. Remember that? Itu penting. With sides of 6 cm and lies on a horizontal plane. Maknanya benda ni sebenarnya benda ni 3D. I know nampak macam pelik, tapi memang bentuk dia 3D. Kalau you boleh tafsir betul-betul lah. Point T is 4 cm vertically above the midpoint of PQ. Midpoint of PQ. This is midpoint of PQ. And dia dah kata tadi, it's an equilateral triangle. So kalau itu pun 6 cm, dia punya midpoint is 3 cm for P, T1 and T1Q. 4 cm vertically above the midpoint. So kita tahu line yang putus-putus ni, yang dia jumpa kat situ, 4 cm from the bottom. And yang ni, daripada sini, 3. Calculate the angle formed by TR, this is TR, and triangle PQR. PQR. I know macam first read I pun tak faham, tapi lama-lama just kena it actually asks for this. Okay, the angle yang you nampak yang maya ni, it's not a real shape. Yeah, dia macam a triangle that's standing on its own, right angle triangle. Dia nak yang hujung ni, yang 90 darjah ni, yang menghala ke arah dia, dia nak that one. Dekat point R punya angle towards T. I know daripada sini mungkin tak faham sebab dia punya wording dia pelik sikit. The angle formed by TR, this is TR, and triangle PQR. So dia punya jumpa dekat sini. Okay, how do we find that? First, obviously the first thing we want is the shape ni. Sorry, tak nampak. The first thing we want is this shape. Tapi kita tak boleh dapat terus sebab we don't have enough information. So what can we tafsir dulu daripada shape tu? This line, this specific line right here, dia share line tu dengan yang tengah baring tu, PT1R. This one, share. And kita tahu benda tu 90 darjah, and like I said before, yang ni 3 cm. So kita keluarkan shape tu dulu. This is the first shape kita akan keluarkan. 90 darjah, 3 cm, 6 cm. Kenapa ni 3? Sebab dia midpoint. Above the midpoint of PQ.
So kita tahu 3 cm sebab 6 divided by 2 is 3. So this mampu darjah. Again, like I said, kalau you see a right angle triangle, the first thing that should come into your mind is theorem Pythagoras. So kita dah ada hypotenuse, kita dah ada 3 cm and kita nak T1R. Kenapa kita nak ni? Sebab dia share side ni dengan yang tengah berdiri tegak ni, T1R. So kita cari tu Pythagoras theorem, A square plus B square equals C square. Kita ada C, kita ada A, kita nak B. So it looks something like this. T1R square equals to PR square minus T1 square. Yang nombor ni as a representation je, dia tak ada nilai semua. Yang nombor 1 kecil. So tu dekat bawah, dia dekat atas. Bila you substitute PR square, which is this is PR, PT square, 3, you dapat ni. And then you dapat ni. Now, 6 square tolak 3 square sama dengan 27. And set ni datang daripada ni. Jangan fikir tu. Just know that set tu datang daripada ni. And then daripada set tu, kita boleh simplify. Ini tak silap saya bab 4, form 4. Belajar set, nombor set. Amirul. Sebelum tu ada soalan daripada sahabat kita yang guna fallen angel. Dia kata macam mana T1 tu dapat 90 degrees Okay. T1 tu dapat 90 degrees sebab kat sini. Sekejap. Okay. First, dia dah dalam rajah tu dah sendiri tunjuk ni 90 degrees untuk T1R. And then benda ni yang T1PR, dia punya shape triangle, dia flat. So bila ni dah sorry. Cantik. Okay. Okay. Macam mana dapat 90 degrees? Macam mana nak explain? How do I explain this? Okay, with T1 being directly under T, and it's a midpoint kan, between P and Q kan, T1 ni. So, apa panggil? Oh, okay, faham. Aku faham. Yeah, triangle ni sebenarnya, you boleh tafsirkan a few different ways. But the way I see it, ni right in the middle, and this is like, dia macam ni tau, dia macam like T shape sikit sebenarnya. And we know that sebab this is an equilateral triangle. So kalau I buat ni, it's gonna be 90 degrees no matter what. Yang ni yang tengah baring, ni bukan yang tengah berdiri. Yang berdiri ni hal lain. Tapi basically that's how you get 90 degrees. Sebab kalau I take a pen and I tarik ni sampai take pen, tarik ni sampai belakang, ni akan jadi 90 degrees. Sebab it's an equilateral triangle. So bila I potong kat tengah, it's just gonna be the same, 90 degrees. Terima kasih Amirul. Baiklah, saya harap itu menjawab soalan anda. Jadi nak apa? The angle formed by TR. Okay, kita nak ni, kita boleh cari ni. So again, Pythagoras theorem, dapat sampai sini, stop. And then kita tahu itu nilai T1 and R. So kita tulis 3 times set 3, which is right over here. And then from there, kita boleh tahu tak nilai R yang kita tengah cari daripada tadi. Bukan dia belum lagi, tapi we're on our way there. Kita keluarkan yang tengah berdiri yang I keep mentioning tadi. Yang tengah berdiri ni, kalau you keluarkan 4 cm. Why 4 cm? Sebab point T is 4 cm vertically above the midpoint of PQ. Midpoint of PQ is T1R by the way.
Sorry, it's T1, not T1. So 4 cm vertically. And tadi kita cari, macam I said, the share the same side. So 3 cert 3 cm. Kita boleh tak pakai Sine Rule. Kita dah ada satu angle kat sini. 90. So, sorry, the first thing we want, triangle. Kita, again, like I said, kita kena fikir pasal teorem Pythagoras. So, kita just letak macam biasa, TR square over ni. Dia sebenarnya apa, dekat belakang buku, dia pakai cos rule. Jadi sebenarnya tak perlu. Sebab kalau you input this value, jawapan ni kosong. And then kalau you tengok total, yang ni, TR square equals to 3 times sert 3 square plus 4 square. Ni sebenarnya teorem Pythagoras just in disguise. Dia just, apa, yang belakang ni buatkan dia lagi complicated. I don't recommend you pakai cosine rule untuk cari the hypotenuse. I recommend you pakai teorem Pythagoras, dia lagi senang. And then you dapat TR square equals to 43. Tapi belum habis sebab ni square. Kita nak TR saja. So dia akan jadi sert 43. So sert 43 ni sebagai hypotenuse. And kita nak cari ni, kita nak cari R. Kita dah ada an angle here, sert 43. Kita dah ada 90 degrees. So this is one pair. You can ingat, this is one pair. And kita nak R, so boleh tak kita pair dia dengan 4? Boleh. So we're gonna do that. Sin R. Sorry, sin TRT. TRT 1 over 4. Again, sin kat atas sebab that's the one we're looking for. Bukan sisi kat atas. Equals to sin 90 over sert 43. So you just bawa sebelah, dia akan jadi darab. See, darab. And that's what you get. TRT equals to 37.59 degree. That is the answer untuk 6A. 6B, dia nak kita calculate the area of plane TPR. Now, ni pelik sikit sebab dia bukan tengah baring, dia bukan tengah diri. Kalau you tengok total, dia yang tengah condong sikit ni. TPR, the one yang tengah condong. So how do we find the area of this? Sebab kalau benda tu tak baring atau diri, dia bentuk 3D, so dia macam pelik sikit. But bear with me. Kita tahu ni 90 degrees, ni 90 degrees. Belakang ni pun 90 degrees dan bawah ni pun 90 degrees. First thing we want, kita dah ada nilai TR, kita baru cari tadi kan. Sert 43, ingat. Kalau luas, dia sama ada dua je. The one yang kalau you ada angle, and the one yang kalau you dah ada all three sides punya value. And right now, kita ada dua side, tapi kita tak ada angle langsung. Sebab it's very hard to cari any of these three punya triangle. Sebab dia tak baring, dia tak berdiri, dia condong. So like I said, it's very hard to find any of these angles. So our best way is to find the last side. So soalan kita, boleh tak cari last side ni? Dia punya attachment dekat mana? Tak cantik. Dia punya attachment dekat T1 atau midpoint PQ. Kita tahu nilai T1 4. And kita tahu nilai T1 and P 3. So boleh tak cari TP? Jawapan dia boleh. 4, 3. And kalau you dah biasa buat teorem Pythagoras, you tahu kalau A is 3, B is 4, automatically dapat 5. It's not something yang you kena hafal, you just kalau you ingat tu baguslah. It makes things quicker. So ni 5. And then now dia nak luas TPR. Kita dah ada all three sides.
kita ada nilai TR, which is set 43. Kita ada 6. Kita ada 5. Apa yang formula yang only require all 3 side and no angle? Heron formula. So based on Heron formula, see this is the shape given. TPR, macam yang perasan dia condong and dia tak ada nilai ni. Sebab kita tak boleh cari, kita susah nak cari nilai angle dia. So kita pakai ni and then kita masukkan Heron formula. Again, you kena start dengan S sebab S tu variable yang you akan pakai banyak dalam formula tu. Set 43 plus 5 plus 6, which is all of the sides combined over 2. And then you akan dapat 8.779 cm. This is S and S as the variable yang you akan pakai 4 kali ni. Ni S minus A, S minus B, S minus C. And jangan lupa untuk square root all of it. You akan dapat 14.31 cm square. And that is the answer for area of plane PR. That's all from me. Amirul Rifqi bin Abdul Rashid, Ali. I hope, saya harap at least someone gain something from this. Itu saja daripada saya. Terima kasih atas penerangan yang mantap itu tadi dari saudara Amirul Rifqi kita. Rasa lepas dengar tu rasa macam tak susah sangat bab ni, boleh buat kan. Okay, jadi tanpa membazir masa lagi, saya ingin menjemput presenter kedua kita untuk sambung dalam bab ini, iaitu saudara Amir Ghazi. Persilakan. Assalamualaikum, saya Amir and saya akan sambung untuk chapter 9 iaitu solution of triangle and starting with question 7. Alright. So first kita baca question 7. A group of Girl Scouts took part in a camping. They set up 3 tents with the positions as shown in the diagram on the right. So kita nampak diagram diberi ni, dia ada 3 point. Okay, 3 point iaitu the 3 tents yang dia set up. Kita namakan A, B and C. Alright. So first question A, dia nak kita calculate the obtuse angle ACB. Alright, so kita nampak dekat sini. First thing dia cakap dulu, dia nak obtuse angle. Alright, so obtuse angle ni basic, it's just angle yang greater than 90 degrees. And ACB is over here. Alright. Kita nampak kat situ. So next, kita boleh apply the sine rule. Alright, sine ACB, kita akan pair dengan opposite side dia, which is 8. Alright, sebab it's just opposite. And then equals to sine 50 over 7. So from here, kita just tukar sine ACB as the subject of the formula. And then kita akan dapat angle ACB is equal to 61.1018. Tapi ingat, ini in acute angle sebab dia less than 90. And question dia nak obtuse angle. Therefore, kita nak cari obtuse angle dia, it's simple, just 180 degrees minus the acute angle. And then final answer kita in 4 decimal places, ingat, 118.8982 degrees. And itu final answer untuk question A. Alright, moving on to question B. Dia suruh kita draw and label another triangle other than ABC, which shows the possible position of tent C. Alright, so basically dia nak kita tambah another point yang nak relocate untuk tent C. Tapi dia bagi syarat. Syarat dia dah specify that distance AB dengan AC and angle ABC, dia kena unchanged. So maksudnya, ada 3 komponen yang kita tak boleh sentuh, iaitu mana tadi? Distance AB, AC and angle ABC. 3 yang saya highlight warna merah ni kita tak boleh tukar. So then cara kita nak solve for this question is kita ke bawah letak point B. Alright, so nak check balik betul ke tak ikut syarat 3 tadi tu, which is distance AB still the same, distance AC pun still the same, and angle ABC unchanged. So 3 syarat tu dah complete, then betul lah final answer dia, kita tambah point D dekat bawah sini. Alright, moving on to question C.
C pula, tent C has to be relocated to another position. Okay, so similar to the previous question, dia suruh kita relocate tent C. Alright, so kita ada syarat lain pula, which is dia suruh kita AB unchanged and angle BAC pula kali ni yang unchanged. Alright, so itu first part of the question. Alright, jom kita tengok dulu macam mana nak buat ni. Alright, AB and angle BAC. BAC is 50 degrees. Dua ni tak boleh change. So cara nak buat tu is kita bawa ke kanan. Bawa ke kanan, right hand side, kita extend dia jadi point C. C yang baru. Alright, so that's the only, tu baru first part of the question. Kita sambung baca. Calculate the distance AC such that only one triangle can be formed. So kita nak sekarang ni total dari A sampai C yang baru ni. So cara kita nak buat ni is first kita cari dulu angle ABC. This blue angle yang dekat diagram yang dilukis ni. So as we all know, the total interior angle untuk every triangle is always 180. So kita dah ada angle 50 and kita dah ada angle 61.1018, which yang kita dapat from question A, the acute angle. So we just take 180 minus 50 minus the acute angle, we get 68.8982. And then from here, kita boleh guna cosine rule. Kita nak cari AC. So kita jadikan AC squared as the subject of the formula, and then kita masukkan B squared plus C squared, which is 8 and 7, and then the rest of the formula 2BC cosine. Cosine ni kita ambil yang angle yang kita baru jumpa tadi, which is angle ABC, and then we just plug in the information, kita dapat AC squared, and don't forget to square root. So square root the answer, we get AC is equals to 8.5251, and it's important yang kita letak dalam 4 decimal places sebab untuk syllabus baru KSSM better to put 4 places. Alright, that's the end of question 7. Next question, question 8. Okay, diagram on the right shows a glass block in the shape of a pyramid, VABC. Alright, dia dah bagi diagram. The base of the block is an isosceles triangle. Alright, ingat isosceles triangle tu maksud dia ada dua side yang sama length, which is dia bagi AC is equals to AB. Alright, so dua ni sama. I know yang this diagram yang dia bagi ni nampak macam tak sama, but in the world of mathematics, kita jangan assume anything from the diagram. We only take from the statement. Alright, so kalau kita nak draw to scale, kita boleh lukis sendiri. AC, AB sama. Alright, V is the vertex of the block such that dia bagi pula ni BV. BV is equals to CV. CV is equals to 3. Alright. And dia bagi lagi satu key information. The angle between the inclined plane VBC and the base ABC is 50. Tapi itu akan guna untuk later on. So kita tengok question A dulu. Angle BAC. Angle BAC given the base area is 8.69. Alright. So dia nak apa? Dia nak angle at BAC. So kalau kita tengok dekat sini, kita ada length of both sides AC and AB, which is given from the question itself, and kita also given the area. So kalau kita bring out the area formula, which is area of triangle ABC, half AB times AC sine BAC. Alright, from here it's more to just fill in the information yang kita already ada, which is given the area is 8.69
And we know AD, we know AC, tapi kita tak tahu angle BAC tu berapa kan. This right angle here, we don't know. So we just leave that be and kita akan tukar dia sebagai subject of the formula. Kita biar dia seorang-seorang and kita bawa nombor lain to one side. So how that works is as shown here. We have sine BAC as the subject of the formula, and from here kita just simplify and dapat angle of BAC is equals to 40 degrees, and that is the final answer untuk angle BAC. Okay, moving on to question B. Dia nak cari apa pula ni? The length of AV. Alright. Dia nak AV. Given the angle between the line AV and the base is 25. Alright. Kita kena faham dulu dekat mana angle between line AV and base. Oops, sorry. Right, never mind. Scratch that. Okay, so first kita punya first step, kita akan adakan point F, which is the midpoint to B and C. And as we already know, this total angle here is 40. So kalau AF is just the midpoint of BC, 40 divided by 2 is just 20. So sekarang ni kita ada angle BAF, which is 20. And okay. So from there, kita akan tahu angle ABF, which is 180 minus 20 minus 90. Like I said earlier, every triangle punya interior angle is always 180. So kita dah tahu angle baru. Angle ABF. Angle ABF is 70 degrees. So from here, kita boleh cari length AF. AF kita guna sine rule. AF kita pair dengan sine 70 yang kita baru jumpa tadi sebab dia opposite dia. And then 5.2. 5.2 tadi, which is given in the question here, is AB. Alright, so 5.2 over sine 90 sebab dia opposite dia, so itu dia punya pair untuk sine rule. So from here, macam biasa, we just make AF as the subject of the formula and calculate, tekan calculator, kita dapat 4.8864 cm. Alright, now kenapa kita nak cari length of AF? Sebab kalau kita tengok from the side, we will get that dari tepi, sekarang ni is another triangle. So kita dah cari, tadi baru cari AF, kita dapat 4.8864 recently. And ini baru kita boleh nampak dengan lagi senang, dekat mana angle between AV and base, 25 tu. So macam kita nampak tadi, F2 is the midpoint between B and C. So line AF2 is on the base. So itu dia jadi angle at the base is 25 degrees. So sekarang ni kita dah kita ada banyak information. Kita ada dua angle and kita ada one side. Tapi untuk guna sine rule kita, we still don't have enough information. Kita kena cari dulu angle dekat sini. So angle AVF, kita dah ada dua angle. Macam biasa, 180 minus 25 minus 50, we get 105 degrees. So from there, we can complete the sine rule, which is the length of AV. Kita nak tu, so kita dah letak dekat atas. So where is AV? AV, kita pairkan dia dengan opposite angle dia, which is 50. So AV over 50 is equals to 4.8864 over angle yang kita baru jumpa tadi, which is 105. So kita jadikan AV as the subject of the formula, and from there kita dapat simplify that AV is equals to 3.8752. Okay, so that's the final answer. Soalan C pula. The surface area of VAB of the glass block. Okay, question C. Dia nak surface area of V, A and B. Okay, dia nak area.
Okay, so kita akan guna formula untuk area. Keep that in mind. Surface area. Alright. So first kita akan lukis dulu diagram sendiri supaya lagi senang untuk faham, and kita plug in all the info yang kita already ada, and which is VB is 3, AB is 5.2 and 3.8752. Sorry, 3.8752. So untuk cari surface area kita akan guna Heron's formula. And first step untuk use Heron's formula, first kena cari semi-perimeter. Semi-perimeter is just perimeter of the triangle over 2. So we just add all the sides, total, sum over 2, we get 6.0376. So sekarang kita dah ada S. Now we just plug in all the values into the Heron's formula. S, and we got another S, A, and then S minus B, and then S minus C. Alright, so also jangan lupa untuk square root. That's very important. And final answer we get 5.7637 centimeters squared. Alright, unit also jangan lupa letak sebab kalau tak nanti potong markah kalau tak letak. Okay, so that's it for question 8. Moving on to question 9. Okay, dia bagi situation tapi kali ni dia tak bagi kita gambar. Kita kena buat gambar sendiri. Okay, Rashid drove a boat westwards. West is to the left. Okay. He noticed a lighthouse at a distance of 25 km at the bearing of 235. So cara kita nak buat ni, dia bagi bearing and dia bagi distance, dia bagi west. So we just buat Satah Cartes, what do you call it? Just lukis x-axis and y-axis, right? So here's the diagram that I drew. We get the boat which is heading to the left because it's heading westwards, right? Heading to the left. And dia bagi tadi, dia ada lighthouse. Lighthouse is R. R is 25 kilometers away from boat dia tadi. Boat dia is heading towards west, alright? Keep in mind, boat dia still at point O. It's just moving towards the west. And the bearing of 235. So that is the diagram. And we will be referring to this diagram later on also. Okay. What is the distance traveled by the boat if the distance from the lighthouse is 16 kilometers? Okay, distance traveled by the boat if the distance from the lighthouse is 16 kilometers. Macam mana tu? Kita boleh buat triangle. Alright. So it's basically just a triangle. B is the current boat punya location. Alright. The current boat location is at B. And lighthouse tadi sekarang dekat R. Currently, boat dia is 16 kilometers away. 16 kilometers away from the lighthouse. 16 kilometers is the distance from the boat to the lighthouse. Okay. And 25 kilometers is from the original to the lighthouse. Right. So what we can get from here is sine of angle OBR. Sine of angle OBR right here over 25. Kita akan pair dengan opposite side dia. And then sine of 35, kita pakai angle ni, which we derive from the bearing of 235. And the opposite of sine 35 is 16. And from there, we just complete the sine punya equation. We get that angle OBR is 63.6647. Tapi clearly as we can see in this diagram that kita dah buat to scale, we see that angle OBR is an obtuse angle. Alright. Clearly as we can see, kalau kita letak line dekat sini, it's more than 90. Alright. So kalau dia more than 90, what we're going to need to do is untuk 180 minus the acute angle, which is 116.3353. And with that information, kita boleh cari angle BRO. Angle BRO is right over here.
the blue one, alright? Bila kita dah ada angle BRO, sum of interior angle triangle minus the other two angles, kita dapat 28.6647. Alright? So, bila kita dah ada angle ni, kita finally boleh cari kita boleh cari the total distance yang travelled by the boat. Alright, daripada original spot dia sampai the current spot, which is BO. So, cara nak cari tu sama juga macam sebelum ni, kita just guna sine rule. So, BO, the opposite to BO as we can see here, is the blue angle. And then from here, kita boleh guna sine rule 16 over sine 35. We get BO as the subject of the formula and simplify, 13.3808 kilometers. Remember 4 decimal places. Okay, itu final answer dia. Alright, question C. Rashid continued to drive the boat until his distance from the lighthouse is 16 kilometers again. Alright, ingat tak tadi dia dah dari origin, dia bawa sampai 16 kilometers antara dia dengan lighthouse, and then dia bawa sambung lagi sampai distance dia sama. So basically what we're doing is kita just extending the line. Alright, this is the original triangle tadi kan, with O being the origin and D is the position of the boat. And bila dia sambung drive lagi, see, we extend to B1 now. Sekarang ni boat dia at B1. Alright, question C1, apa dia nak? Dia suruh kita calculate the distance between the first position and the second position of the boat. Alright, so the first position and the second position. Alright, first position, B. Second position, which is the newly found position, B1. Alright, so untuk diagram ni, we just fill in all the information that we already have. And then first step we need to realize is that B1R, alright, B1R over here is equals to B1BR. Kenapa? Kenapa dua angle biru ni sama? Alright, dua angle biru ni sama because 16 kilometers and 16 kilometers, it's an isosceles triangle. Alright, remember isosceles triangle ada dua side yang sama distance. Alright, so lepas kita dah state that, kita boleh cari angle of B1BR, which is 180 minus OBR. OBR tu dekat mana? Oh. Alright, angle of B1BR, which is the blue angle, is 180 minus OBR. And angle ni tadi kita baru jumpa kan, angle yang merah ni, angle OBR ni kita dah jumpa in the previous question. And since it's on a straight line, that's why we can do 180 minus 116.3353 and we get the answer for the angle at B1R. Amir? Yes? Ini ada one of our audience tanya, dia fallen angel lagi sekali, dia kata Yes. dia tak sure about macam mana formula Heron tu, dia suruh boleh tak terangkan balik. Oh, alright. So formula Heron. Okay, kita back. Alright, so formula Heron ni basically is just, this is the formula, okay? Square root, panjang. So first kita ada S, and then bracket S minus A, and then bracket lagi S minus B, and then S minus C. Alright, so kita nampak dekat sini, kita ada 4 komponen. Kita ada S, kita ada A, B and C. Alright, what are these components? Alright, so firstly, S is the semi-perimeter, which we derive from the 3 sides. Alright, so cara nak cari semi-perimeter is just
cari perimeter macam biasa and then total over 2. Alright, and the rest, A, B and C is just the sides of the triangle. It's just the CC triangle lah, right? Ni A, B, C. Alright, so that is the Heron formula. Thank you Amir. Harapnya yang fallen angel tadi dapat explanation from Amir. Harapnya faham. Alright, where did we left off just now? Alright. So angle at B1RO, right, this green, erase. Alright, so B1RO, this green angle here, kita boleh cari daripada interior angle of the triangle, which is 180 minus the two angles here. So that way kita boleh cari angle of angle at R, kita kata, which will get 81.3353 degrees. So from here, kita boleh cari total distance B1 until O using the sine rule. So B1 B1O, kita opposite side kan dia, which is the angle yang kita baru jumpa tadi, over sine 81.3353, and then kita just ambil 16 over 35, and from here kita boleh dapat B1O, B1 until O, which is the very long distance here. We get that is 27.5768. Tapi itu bukan apa soalan tu nak. Dia tak nak B1 sampai O. Dia hanya nak B1 sampai B sahaja. Sebab remember, dia tanya kita tentang first position and second position. First position is at B and the second position is at B1. Dia tak nak this whole green line. Dia hanya nak from B until B1. So from here, kita dah ada total distance. Kita boleh cari the distance just from subtracting 27.5768 by 13.3808, which is then the final answer, 14.196 kilometers. Okay, so that is the final answer for question C1. C2 pula. What is the bearing of the lighthouse from the boat when the boat is at the second position? Bearing of the lighthouse. Lighthouse tadi at R, wasn't it? Okay. So, when the boat is at the second position, which is at B1 here, as we can see, B1 here. Alright, bearing of the lighthouse. Lighthouse is at R. So tadi previously we have found that the angle here, warna hijau ni, kita nampak it's 63.6647. So, and kita akan tambah by 90 degrees from the north. Alright, so basically just nak cari bearing ni, kita 90 degrees tambah dengan this green angle here. So 90 plus 63.6647, we get 153.6647. So a very simple question. Moving on to question 10 pula. Okay, new question, new diagram. Alright. The diagram on the right shows the positions of 4 petrol stations, J, K, L, M in a district. Okay. And they bagi kita information. Oops, where's that? Okay. Dia bagi kita information which is J until K is 40 kilometers, K until L is 80, and LM mana? LM. Find that LM is 65, and angle at JKL. Angle at JKL mana tu? Angle JKL is 44 degrees. Alright, that's 44. Angle at JKL, yes. Alright, so first question dia tanya kita the distance JL.
JL. The distance JL we will find right here. Dia nak tanya distance yang warna merah tu. So what do we have and what do we want? Kita ada JK, kita ada KL, kita ada angle JKL. So from here kita boleh guna cosine rule sebab kita ada an included angle which is the 44 just now, and kita ada 40 and 80. The cosine rule, kita jadikan JL squared as the subject of the cosine rule, and we just plug in the info, B squared plus C squared minus 2AC cosine A, and we will get that JL squared. And then don't forget to square root. JL is equals to 58.2771. Alright. Itu untuk question 1. Question 2 pula. Dia suruh kita cari angle at JML. Dekat mana angle JML ni? Angle JML is over here. So macam mana kita nak cari ni? First kita isi dulu diagram kita dengan all the information that we have, including the one that we found just now, 58.2771. So from here, we just use the sine rule. Okay, angle of KJL. Angle of KJL as a subject, sebab kita nak cari angle yang ni. Alright, this yellow angle as you can see. Kita akan pair tu dengan 80 and sine 44. So, this 44 here, kita akan pair dengan 58.2771. Alright, and as sine KJL as the subject of the formula, then kita akan dapat angle of KJL is 72.4765. Tapi kita nak cari the other angle kan. Kita tak nak angle KJL, kita nak MJL. So kita dah ada angle yang kuning KJL ni. Kita boleh cari wrong color. Okay, kita boleh cari angle yang warna merah ni. Kita boleh cari angle warna merah ni using 180 minus the angle that kita just jumpa baru tadi, which is going to be 107.5235. And from here, kita just use the regular sine rule, sine JML over 58.71. Alright, sine over 58.71, 2771. And also the right angle is over 65 because tu dia punya pairing. And then macam biasa kita just jadikan the green angle as the subject of the formula. We will get the angle of JML, which is the one yang kita nak cari ni, is equals to 58.7558. Okay. Next question. Dia suruh kita cari the area of KLM. Alright. So dia suruh kita cari area of triangle KLNM. Dia suruh kita cari the whole triangle punya formula. So what we need to know first? We need to know that the area of KLM, alright? KLM, which is the area right over here. Kita boleh cari by subtracting 180 by 44 and the angle yang kita baru jumpa tadi. We will get the angle KLM here is equals to 77.2442. And sekarang ni kita ada sekarang ni kita ada 65, kita ada 80 kilometers, and now we also have this angle here. We have an included angle. So from here, we just use the we use the area formula that uses the sine, which is half of 80 times 65, and then sine of this included angle. And then we will get the final answer. Area is equals to 2535.8319 kilometers squared. Again, be sure to use 4 decimal places, yeah? Alright, moving on to question B. Without doing calculations. Funny.
Alright, without doing calculations, determine the petrol station which is furthest from petrol station K. Explain. Alright, so kita ada petrol station K dekat sini. So dia basically nak tanya petrol station mana satu yang paling jauh daripada K ni? Mana satu yang paling jauh? Tapi the trick is we cannot calculate. Kalau calculate tolak markah sebab the question said so. So first we need to fill in the information that we have, which is all the angles that we have. Alright. So kita ada angle 77. Oops, sorry. Tak nampak pula. Alright, kita ada angle 77, angle 58 and angle 44. Logically speaking, we will know that K until M, K and M is the longest. Why? Sebab angle 77 is the biggest angle. Okay, macam mana teori ni, like how can I get this theory? Alright, angle 77, kalau kita besarkan lagi, naturally the distance km will also get longer. Alright. Sorry, I should draw on here. Alright, katakanlah kalau angle ni kita besarkan lagi, apa akan jadi? Dia akan jadi lagi panjang lah. See? Alright, dia jadi lagi panjang. Kita besarkan lagi angle, dia jadi lagi panjang. So basically kita just cari angle yang paling besar. Therefore kita akan dapat km. Km is the longest. That is why petrol station M is the one that is furthest from petrol station K. Moving on, question C. If a car travels around the road KL, mana road KL? Kita cari dulu. KL. Alright. Ada kereta yang lalu dekat sini. Calculate the shortest distance of the car from petrol station M. Petrol station M tadi dekat atas, which is right over here. Alright. Naturally, kita akan dapat tahu the shortest distance will be the one that is directly at the midpoint. Alright. So kita just namakan this as T. Alright. So alright, kita jadikan T sebagai shortest distance from petrol station M. So then cara kita nak cari T, we just use the sine rule. Yes, we use the sine rule. We pair T dengan 77.2442 and then 65. 65 kita pair dengan 90. So from this sine rule, we will get that T is equals to 63.3958. Alright. That is the final answer, 4 decimal places. Moving on to question 11. Okay, kita ada diagram baru pula. Mary colored the 3 triangles. The 3 triangles ABC, ACD, CED. Okay. Kita ada 3 triangle di sini. ABC, ACD pula. ACD, and also another triangle yang dia lukis, which is angle CED. Alright, such that ACE and BCD are straight lines. Okay, this is going to be important. ACE is a straight line. Okay, see ACE straight line dekat sini, and also BCD are also a straight line. Alright, those are 2 straight lines that you need to keep in mind. Alright, let me clean this up a little bit. Okay. So, dia bagi lagi information. Angle of DCE. Angle of DCE is equals to 50.05. Alright, there we go. The blue angle, okay. See the color blue? 50.05, angle of DCE.
and dia bagi another key information, which is angle CED is obtuse. Alright, remember obtuse, okay? So we're going to need to imply that into later calculations. Okay, remember how they mentioned that, they mentioned that these two lines right here are straight lines, right? So the properties bila two straight lines cross is that when this angle is 50.05, the one that sebelah dia pun 50.05. It also is true for these two angles, C, right, over there. So from there, kita dah ada dua angle dekat situ. Alright, moving on. Kita akan dapat sin CED. Sin CED, CED over 7. Oops, sorry, yeah. Different color. Alright, sin CED over 7 and sin 50.05. Sin 50.05 over 6.5. And from here kita boleh dapat angle CED. And remember it's an obtuse angle. So kita akan perlu buat 180 minus 55.6468, which is the acute angle. So that's important, yes. Kalau terlupa ni, you'll get the wrong answer. And the final answer being 124.3532 degrees. Next question, dia suruh kita calculate the length of AB pula. Where is the length of AB? Oh, sorry. The length of AB is right over here, AB. Macam mana kita nak cari AB? Remember, sekarang ni kita ada banyak information, which is earlier stated that this is 50.05 and kita ada 5 cm and kita ada 9 cm. So we just use the cosine rule because we have an included angle and we have two sides. So then AB squared is the subject of the formula untuk cosine rule, and we get the answer. Don't forget to square root. We get that AB is equals to 6.9433. Alright, itu final answer untuk question A2. A3 pula, dia suruh kita tanya the area of triangle AED. Triangle AED is this big triangle, A until E until D. Alright, how are we going to find this area? Mind you, it's an area. So first, kita dah dapat tahu tadi the angle of angle yang kali hijau tadi, kita dah dapat is 124.3532. Alright, we have that information, so remember to put that in the diagram. So from here kita boleh cari angle CDE pula. This angle right here. From there we can, tak nampak. Alright, that's better. We can look for this red angle here, which is 180 minus the other two angles. We get 5.5968. And bila kita ada that information, kita boleh guna cosine rule untuk cari the length of CE. Alright, length of CE. This length here, kita nak cari ni, which then we will get 0.8269. And from here, kita dah boleh cari area of triangle AED yang guna sine, which is half of 9 plus 0.8269 times 6.5. Alright, so basically they just guna so dia akan guna half of this whole A until E and then times
this 6.5, and then sine of 124, sine of 124.3532, and then we will get 26.3677 centimeters squared, and that is the final answer for area of triangle AED. Right. Moving on to question B, 11B. All right. Dia bagi the straight line AB is extended to point B prime. Okay. So basically it just extend until at one point it's B prime. B prime. Right, such that CB prime is equals to CB. Alright. On the same diagram, draw and color the triangle BCB prime. Oh, dah lukis apa ni? They simply just extend until at certain point that BC and B prime C is the same length. So it's an isosceles triangle. So that is the answer. Alright. Moving on to question 12. Question 12, dia bagi another diagram. In the diagram on the right, WYZ is a straight line. Okay, it's a straight line. Given that sine XYW is 10 over 11. Alright. It's alright, here's the tricky bit. Alright, dia bagi sine of the angle. Dia tak bagi kita angle, dia bagi sine of the angle. Alright. So sekarang ni kita nak cari YXZ. YXZ is over here. So first kita kena tahu dulu angle dekat sini angle berapa. So we just apply this what do you call it, this principle. Sine 180 minus theta is equals to sine theta. In that sense, where's my mouse? Right, sine at the sine at this right angle here, sine of this angle is equals to sine of this blue angle. Alright, it might seem hard to believe, but dia bukan angle tu semata-mata, right? It's the sine of the angle. That is simply the principle. The sine of the red is equals to sine of the blue in the case of this diagram specifically. Alright, so from here kita dah ada sine of angle XYZ. So from there we can apply the sine rule. We are looking for this angle here. This angle here pair dengan 4 cm, and angle yang kita jumpa ni tadi, sin XYZ, kita pair dengan 12. Alright, as stated before, sine of XYZ is equals to as given in the question, which is sine XYW given it's 10 over 11. So we just plug in the values that we have right now. 10 over 11 over 12 times 4. We simplify it until we get 10 over 33. And the question, dia tanya kita, dia tak tanya kita angle XYZ berapa. Tengok betul-betul, question dia tanya sin XYZ. So that means kita berhenti sampai 10 over 33 sahaja. Because that is sin XYZ. Kita jangan sin inverse. Sebab question dia minta untuk sin YXZ sahaja. So then 10 over 33 is the final answer. Okay. Moving on to question B. Suruh kita calculate the area of triangle XYZ. Hence, find the length of XW. Alright, question ni dia basically just tanya dua question in one question. So first kita nak cari triangle XYZ punya area. Triangle XYZ is right over here. XYZ. Alright, we're going to find that area. So first kita cari angle of XYW. XYW is located
over here. XYW, yes. XYW is 10 over 11, which is given in the question itself. And then we simplify, we get 65.38. All right, so we have that angle in mind. Then we can find the specific in decimal for the angle of X, Y, Z. Ingat tak merah biru tadi? The one I said before. In the previous question, they still included the sign. But in this specific question, we don't want the sign. So kita akan guna decimal place. So cara nak cari X, Y, Z, angle biru ni, 180 minus 65.38. Because remember, WYZ is a straight line. And the property of the straight line is that the angle is 180. So we just 180 minus 65.38, we get the angle yang warna biru tadi, 114.62. Now where do we go from here? We need to find the angle of YXZ. Angle of YXZ, which is 10 over 33, macam yang kita jumpa at the previous question. And like I said, we want it to be in the decimal form. So we just simplify 10 over 33, we get 17.6397. And from here, kita also dapat angle of XZY, which is located right over here, XZY. Why do we get that? Because interior angle of triangle is always 180, and we have the other two angles. So 180 minus the other two angles, we get angle of XZY, which is 47.7403. So from here, we just use the sine formula for the area of triangle, which is, as we can see, half of 12 times 4 sine of XZY. XZY, which is the formula, the angle yang kita jumpa tadi. And we just plug in the information, 47.7403. We get the final answer of 17.7625 centimeter squared. But that's just the first part. Sekarang ni, question dia suruh cari length of XW pula. And kita akan dapat tahu that XW here, as we can see, the opposite angle to XW is, the opposite angle to XW is the purple one, the XYZ the XYZ angle. So then we just imply that into the sine rule, and we the other side of the sine, we get 12 over 90 degrees. So from here, kita just jadikan XW as the subject of the formula. We will get that XW is equals to 8.8813 centimeters. And that is the end for question B, 12B, yes. Right, 12C. State two situations so that the ambiguous case exists in the triangle on the right. Okay, so dia nak minta kita ambiguous case. So the first situation is as so. We extend to the left, we get Y prime. Amir, Yes. Before that, ada one of our audience tanya, kenapa we need to find XW? I think it's the question before that. Sorry, XW. To XW equals to. Yes, memang sebab the question minta kita cari XW, yes. It's stated in the question right over here. Hence, find the length of XW. There. Right. Thank you, Amir. Right, welcome. All right, hopefully that explains it. So moving on with the ambiguous case, we have extended until Y prime. And this is the first situation, okay? Triangle Z X Y prime such that, alright, take note, mana satu yang unchanged.
we have a few unchanged properties, which is this 12 centimeters. 12 centimeters remain unchanged. Length xz is the same. And then the length of x to y prime is the same as the length of xy. So you see, these two green lines are the same length. And also another thing that remains unchanged is this angle at xzy prime. Oh, sorry. Oh, tak nampak pula. Sorry. Alright, this angle here also remains unchanged. So that is the first situation for the ambiguous case. The second situation for the ambiguous case is as so, we extend y prime ke bawah pula. So kali ni kita buat ke bawah, apa pula yang unchanged? So as we can see here, triangle zxy prime such that xz still the same, 12 centimeters, xz still unchanged. And another one, the length of zy prime, highlighter. Right, zy prime is equals to the one at zy. Dua-dua ni 4 centimeters. So that also remains unchanged. And another one is the angle. The angle at zxy. The angle atas ni also remains unchanged. So that is basically the gist of the second situation for the ambiguous case. And it seems that is it for every mastery question in chapter 9. Thank you for listening. Okay, thank you Amir Ghazi atas penerangan itu tadi. Rasanya dah jelas dengan clear kot macam mana nak buat latihan pengukuhan from question number 7 until 12. Okay, jadi sebelum itu saya ingin apa saudara Amir Ghazi ada nak bagi nasihat apa-apa ke untuk diorang ni? Nasihat? Boleh. Alright, I know as from the perspective of a student, maths ni is like satu subjek yang ramai orang boleh kata like 90% of the students akan takut punya lah. But it's actually quite basic at maths. If you can grasp the basics, if you can understand the formula for each topic, just stick with the rule and you will never be lost. Alright, nasihat yang saya rasa amat bagus daripada saudara Amir kita. Jadi tanpa membazirkan masa lagi, saya rasa saya nak sambungkan kita punya next session iaitu chapter 10, nombor indeks. Saya ingin menjemput saudara Intan untuk meneruskan perbincangannya dalam bab 10. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Intan Syafiqah. Pada hari ini saya akan meneruskan perbincangan pada chapter seterusnya iaitu chapter 10, indeks number. Advanced Form 4, KSS6. Kita akan bincang soalan mastery practice question number 1 until 6. Actually dia ada 12 question tapi half lagi akan disambung oleh Firzana. Okay, baik. Sebelum kita go through satu-satu soalan, saya akan revisekan beberapa formula yang ada di dalam bab ini. Ada 2 je formula tapi ada satu lagi formula yang saya akan terangkan yang tak ada dalam buku teks. Okay, formula yang first sekali adalah to find index number. Okay, nak cari index number. Index number ni dia punya simbol adalah I besar. Okay, nak cari dia adalah I equal to Q1 over Q0 times 100. Q1 ni adalah price or quantity at a particular year. Dia tak semestinya, kalau tak faham ayat particular year ni, kita boleh katakan semester tahun yang paling latest. Contoh, tahun 2019 dan tahun 2020 kan. Mana lagi latest? 2020 kan? So 2020 tu jadi Q1. Q0 pula price atau quantity at the base year. Base year, nanti kat soalan tu aku kata find index number 2019 based on the year 2015. Okay, 2015 tu akan jadi base year dia lah. And then timeskan dengan 100. Okay, lepas tu second formula pula to find composite.
composite index. Dia punya simbol adalah I bar, and then I bar equal to total, ni sigma ni adalah total index number times dengan weightage. Index number times weightage plus semua yang ada, and then bahagi dengan total weightage. Ni sigma ni tandanya hasil tambah semula kan. Okay, lepas tu yang last kali ni, formula yang last kali ni dia agak unik and senang je. Saya panggil formula 3 years. So step first, susun tahun ikut tertib naik. Contoh 2020, 2021, 2022. And then lukiskan arrow daripada 2020 ke 2021, and then 2021 ke 2022. Lepas tu belas kali arrow yang kat bawah ni lah. 2022 sambung terus ke 2020 sambung ke terus 2022. And then label A, B and C. Okay, before that, semua ni nak hubung kaitkan semua ni, ada satu lagi benda yang kita kena ingat. Cara saya ingat, hubungan A dan B akan jadi 100 kali complicated bila ada orang ketiga. So ni lah, kena ingat yang ni je sebenarnya. AB equal to 100C. Nanti bila dah ada soalan yang melibatkan 3 years, kita akan guna balik formula ni. Saya akan terangkan semula. Okay, let's go through question number 1. Kita baca arahan dulu, okay. The table below shows the price per kg of 4 types of goods A, B, C and D in the year 2017 and 2019. Price index in the year 2019 was based on the year 2017 and their weightage respectively. Okay, ni ada weightage. Agak-agak kalau ada weightage tu mesti dia minta composite index kan. Tapi tak apa. First kita akan tafsir dulu dia punya jadual yang diberikan. Good ada 4 goods A, B and C. And then kat sini ada variable X, ada variable Y, ada variable Z. Itu yang dia akan carilah. Tengok soalan A. Dia akan minta kita cari find the value of X, Y and Z. Okay, sekarang ni yang ini 2017 ni, tengok jadual. Okay. 2017 ni adalah tahun base year dia tau, yang dia dah mention kat atas tu. So 2017 ni adalah Q note, base year tu. 2019 pula adalah Q1, the latest year. Okay, ni dia punya price index. So sekarang nak cari X, kita akan guna formula yang first tadi, yang I equal to Q1 over Q naught times 100. Tapi saya tulis kat sini, saya dah siap substitute kan. Okay, tengok column untuk good D kan. Dia punya price index adalah 120. Okay, ni I tu kan, 120. Sama dengan Q1. Q1 dia 2019. So dia 1.0 per dengan Q note. Q note dia X lah, unknown yang kita tahu. And times 100. So kita kena susun lah untuk dapatkan X. 100 ni bawa sebelah jadi 120 bagi 100. Lepas tu kita nak X ni, X bawa sebelah 1.20 bagi dengan 1.2. Dapat jawapan dia 1.00. Okay, mesti korang tertanya kan, mesti semua orang tertanya kenapa 1.00? Sebab jawapan dia kena 1.00 sebab di dalam RM, dia RM. So duit lah kan, RM1. Okay, X dah settle. And then kita nak kena cari Y pula. Cari Y ni pula dia duduk dekat Q1 kan. Dia dah bagi price index, dia bagi Q note tapi dia tak bagi Q1. So kita substitute juga benda yang sama. 125 ni index number dia. Y ni adalah Q1 dia. Yang 2019 saya tak tahu. Over dengan 0.80 ni adalah 2017 times dengan 100. Sama juga kita nakkan variable Y ni kan. Jadi 1.25 bahagi dengan 100. Kita susun nak cari Y je. Bawa yang bahagi ni pergi sebelah 1.25 darab dengan 0.80. Jawapannya adalah 1.00. Sama juga sebab dia dalam unit RM. Okay. And then kita nak tengok Z pula. Z ni lagi mudah lah sebab kita nak cari price index. Kita nak cari I tu. So boleh je terus substitute dalam dia punya formula. I equal to Q1 over Q note times 100. Q1 dia 2019 kan, 2.20. So bahagi dengan Q note dia 2017, 2.00. Okay, press calculator and the answer is 110. Okay, dah settle X, Y dan Z. Sekarang ni kita nak tengok soalan juga. Calculate the composite index of the goods in the year 2019 based on the year 2017. Inilah saya cakap tadi. Ni sebuah weightage je mesti nak cari composite index. Okay, formula composite index tadi tu yang ada tanda sigma semua tu kan.
simbol untuk composite index adalah I bar. So I bar ni saya dah siap substitutekan. Kita tengok dua kolom ni je. Kita tengok sebab ini adalah price index, kita akan darabkan dengan weightage. Jadi Z tadi kita dah tahu 110 kan. Jadi 110 darab 4 tambah dengan 125 darab 1 tambah dengan 10 darab 2 tambah dengan 120 darab 3 bahagi dengan total weightage 4 tambah 1 tambah 2 tambah 3. Kita akan bahagi ni, tekan kalkulator tau. Kalkulator, lepas tu kita akan dapat yang jumlah weightage ni jangan teka tau, dia bukan sentiasa 10. Dia tengok soalan. So jadi kita kira betul-betul lah. Tekan kalkulator, and the answer is 112.5. Settle soalan 1. Sekarang kita beralih kepada soalan nombor 2. Kita baca soalan. The table below shows the price index of two materials A and B used in production of a type of household decoration. Kita ada dua material A and B. Kita tengok dia punya, kita menelaah dia punya table lah. Price index in the year 2018 based on the year 2016. Yang ni pula price index in the year 2020 based on the year 2016. Okey, kita tengok A. A dia bagi 110. Tiba-tiba yang kolom sebelah ni M. B dia tak bagi pula. Tiba-tiba sebelah 110. So jadi kita tahu kan dah ada unknown. Sudah semestinya kita kena cari unknown tu. Tapi before that, baca lagi ada information ni. Given the price of material B increased by 22% in the year 2018 from the year 2016. Okey, agak-agak 2018 dengan 2016 ni kita nak biar macam tu ke? Tak, kita tak boleh biar. Kita kena tengok dia bagi increase ni ada maksud. Okey, bila increase bila material tu increase, sesuatu dia akan, bila arahan tu, bila soalan tu mention yang increase ke decrease ke, kita kena alert. Kita tak nak kira dalam bentuk peratus. So sekarang ni contohnya ni material B kan increase. Increase tu maksudnya kita kena tambah 100. So kalau dia kata decrease, andai kata dia kata decrease, kita kena tolak dengan 100. Okey, kalau contoh sekarang ni kan increase kan. So 22 tambah dengan 100. Dapat 122. 122 ni lah N. Sebab apa N? Sebab kita tengah kira 2018 based on the year 2016. Okay, N dah settle. Sekarang nak cari M pula. Nak cari M, kita baca second sentence ni. Dia cakap the price of material A in the year 2016 was RM5 and the year 2020 pula 6 and 5 sen. Find the value of M and N. Okay, yang ni dia bagi harga pula. Yang tadi dia bagi peratusan berapa yang increase kan. Ini dia bagi harga. Yang bagi harga kita alert. Tengok ayat panjang ni kan. Susah kita keluarkan. Tulis balik. Kita dapat apa information tadi. Material A untuk 2016 dia RM5. Okay. Material A juga untuk 2020 dia kata RM6 5 sen. Okay. Sekarang ni kita nak cari, dia suruh cari nak cari M ni kan. Nak cari price ni untuk 2020 based on 2016. Okay, sekarang ni 2020 ni akan jadi Q1. Base year dia yang Q0. Sekarang ni M ni lah tak tahu, unknownnya M lah. Jadi kita substitute je nilai M equals to, yang ni kan harga untuk Q1 kan, harga untuk 2020. Yang ni pula harga untuk 2016, RM5. Press je calculator and then you will get the answer 1 to 1. Okay, itu saja untuk soalan nombor 2. Okay, kita gerak ke soalan nombor 3. Soalan nombor 3 pula. Okay, baca soalan. The table below shows the information related to 4 materials A, B, C and D used in making a toy. The percentage of usage of material B is not shown. Ni lah maksud dia yang not shown kan. Tiba-tiba kat sini kosong. So bila kat sini kosong, yang nombor-nombor ni nanti saya terangkan yang ni dia tak provide dalam soalan. Tapi sebelum tu kan nampak ni kosong kan. Nak mudahkan keadaan, letak variable sendiri. Macam saya letak X contoh kat situ. Okay. Lepas tu tak baca lagi soalan semua ni, kita sebenarnya boleh dah cari mana-mana yang kita nak supaya mudahkan kita. Contoh saya nak cari X ni, boleh cari X ni. Macam mana cara saya cari? Okay, percentage kan total ni 100%. So bila nak cari X ni, 100 tolak dengan 50, tolak dengan 10, tolak dengan 10. So kita dapat siap-siap X tu 30. Okay, so simpan. Dah simpan. Lepas tu kita tengok pula yang kolom ni kan. Kenapa saya tulis 90, 160 ni dapat dari mana kan? Mesti semua macam pelik. Okay,
Okay, saya kira macam ni. Kan tadi saya cakap kalau dalam bentuk percentage, kita tak nak susah untuk dalam pengiraan. Nak kira indeks number tu susah. So kita tukar. Ni reduce ni, perkataan lain dia adalah decrease. So bila decrease maksudnya dia kena tolak dengan 100. 100 tolak 10 dapat 90. Manakala yang B dengan C dengan D ni pula dia kata increase. So bila increase tambah dengan 100. 60 tambah 100, 160. 20 tambah 100, 120. 40 tambah 100, 140. Okey, dah. Kita simpan. Lepas tu kita baca pula soalan ni nak apa. The production cost of the toy was 41650 in the year 2018. Okay, ni pun sama tak? Kita simpan dulu. Dia kata production cost kan, maksudnya semua ni lah. Production cost semua ni. Dah campur semua ni. Sebab production ni kita nak buat apa? Kita nak making a toy kan. Okay, letak dulu tepi. Tapi ingat je ada information ni. Okay, so kita move kat A. If the cost of material C in the year 2015 was 7.60 cent, find the cost in the year 2018. Okay, dia nak apa sebenarnya ni? Dia nak kita tengok cost material C saja. Okay, yang lain jangan tengok. Kita tengok cost material untuk C saja. Dia nak suruh kita kira. Okay, sekarang ni kita akan guna first formula yang nak cari index number tu. Tapi kita dah kira index number tu ni 120 kan. Saya substitute siap-siap. Tapi dia tak tahu, kita tak ada information untuk price index 2018. Tu yang dia minta kita cari tu. So price index 2018 was based on the year 2015. Ni duit yang dibagi 2015, duit yang dibagi tu RM7.60 kan. Masukkan. Sekarang ni kita nak cari P 2018 ni. Jadi kita akan gerakkan semua yang tak berkenaan, maksudnya 100 buat sebelah jadi bahagi. Yang bahagi ni buat sebelah jadi darab. Okay. Letaklah P 2018 ni sebagai variabelnya. And then price calculator dapat RM9.12. Okay, untuk A dah siap. Okay, kita tengok soalan B pula. Calculate the corresponding production cost in the year 2015. Okay, sekarang ni perkataan corresponding ni kan nampak macam mencabar kan. Apa corresponding, apa yang dia nak cakap sebenarnya? Okay, dia nak cakap production cost tau. Highlight production cost ni. Kan tadi saya cakap yang for first information tu kata production cost kan. Tapi dia mention production cost untuk 2018. Yang soalan B ni minta production cost untuk 2015. Okay, sekarang ni step dia adalah kena cari composite index dulu. Sebab dia kata production cost. Bila dia kata production cost maksudnya keseluruhan material ni. Keseluruhan material ni nak cipta toy tu kan, nak buat toy tu. So kira guna formula composite index dulu. Dia punya simbol adalah I bar. Okay, 2018 berasaskan tahun 2015. Okay, masukkan dalam dia punya formula 90 darab 50 tambah 160 darab 30. Mana 30 ni? 30 ni X lah. X yang mula-mula kita cari tadi. Kan dah tak payah serabut cari sebab kita dah cari kan. So tambah dengan 120 darab 10 tambah dengan 140 darab 10 bahagi dengan total weightage 50 tambah 30 tambah 10 tambah 10. Okey, yang ini pun jangan teka tau. Ini memang kebetulan dia 100. Dia bukan biasa 10, 100, 1000 tak. Kita kena kira. Lepas tu price calculator kita akan dapat composite index untuk 2018 berasaskan tahun 2015 ni adalah 119. Okey, grab dulu benda ni. Okey, ini composite index kan untuk production cost. Okey, sekarang ni kita akan guna balik first formula kita yang di mana nak cari index number tu. Kita nak cari atau quantity tu lah kan. Nak cari dia. So simbol dia I equal to P 2018 over P 2015 darab dengan 100. Okay. I ni sekarang ni, I ni adalah I untuk production cost lah untuk semua. So kita boleh ambil daripada composite index yang kita dah kira tadi. 119. So bila saya substitute, dia akan jadi macam ni. 119 kat sini sama dengan 41650 ni dapat dari mana? Dapat daripada soalan. So soalan yang cakap mula-mula tu. Production cost of the toy is 41650 in the year 2018. Masuk je dalam sini nilai dia. Sekarang ni dah tahu dah apa yang kita nak cari. Nak cari inilah maksud dia corresponding production cost in the year 2015. Lepas tu kita jadikan P 2015 ni sebagai variable dia dekat depan. So maksudnya 119 ni kena bahagi dengan 100. So bila saya susun balik elok-elok dia akan jadi macam ni.
4150 bahagi dengan 119 darab 100. Okay, press calculator je. And then dia punya jawapan adalah 35,000. Inilah total 35,000 production cost in the year 2050. Okay, settle. Sekarang kita pergi dekat C. Okay, C ni dia still berkait tau dengan soalan yang atas-atas tu. So bacalah elok-elok. Gunakan information yang kita dah cari dekat first tu. Okay, C. The production cost is expected to increase by 60%. Okay, disebut lagi increase 60%. Agak-agak nak buat apa? Samalah. Kita nak kira dalam bentuk percentage. Kita nak dalam bentuk nombor bulat. Nombor yang tak ada persen ni, tak ada simbol persen ni. Okay, so kita dah bear in mind, okay, dia kata increase. Increase ni tambah ke tolak? Tambah kan? Tambah dengan 100. So dia kata ni increase by 60% from the year 2018 to the year 2020. Ini information dia bagi. Okay, log dulu soalan first. Soalan pula, information first. Dia kata calculate, dia minta kita kira the percentage change in the production cost from the year 2050 to the year 2020. Okay, sekarang nampak ada 3 tahun kan? 2018 ada, 2020 ada, 2019 ada. Kat sini kita akan start guna formula 3 years. But before that, keluarkan semua information yang dah bagi tadi. Yang kita grab. Tengok dia kata 2020 berasaskan 2018 kan? Kenapa 116? Inilah yang kita dah siap-siap kira tu. Perkataan increase by 60% tu dah siap-siap tambah dengan 100. So, okay, yang B ni tunggu dulu, nanti saya akan terangkan. Lepas tu second kita ada 2018 berasaskan 2015 yang kita kira composite index tadi. Kita akan gunakan semula sebab dia berkait tau. 119 sebagai A. Okay. Sebelum ada orang tanya kenapa 160 tu B, kenapa 119 tu A, macam mana tahu? Okay, sebelum tu ikut dulu step. Susun tahun mengikut tertib menaik. Okay, 2015, 2018 and 2020. Lepas tu buat apa? Buat arrow tadi kan? Buat arrow ke sini dan arrow yang last. Lepas tu label A, label B, label C. Okay, kenapa saya cakap 160 ni B? Macam mana tahu? Okay, tengok ni. Ini 2020 kan? Berasaskan 2018. Ni arrow-nya ke sini kan? So 160 ni adalah B. B-nya kat sini. Okay, lepas tu manakala yang 109 ni, kenapa dia boleh jadi A? Sebab dia datang daripada index number yang 2018 berasaskan 2015. Nampak ni? 2018 berasaskan 2015. So dia arrow yang ini. Jadi dia A. So apa benda kita nak cari? Kita nak cari C. Kita ada dua nilai ni. Tapi before that, ingat tak tadi yang hubungan AB akan jadi 100 kali complicated bila ada pihak ketiga. Okey, kita akan guna. Tulis AB equal to 100C. Okey, lepas tu kita substitutekan nilai. A ni 119 kan? B ni 160 kan? Jadi kita substitutekan. Nampak apa kita nak cari? C lah kan? Kita susun variable yang kita nak cari dekat sini. So, hasil darab 2 ni bahagi dengan 100. Press calculator, kita akan dapat C equal to 190.4. Tapi ini bukan jawapan dia sebab dia minta calculate the percentage change. Dia minta dalam bentuk percentage. Yang ini baru index number. So jawapan salah, bukan jawapannya. Jadi kalau nak tahu percentage, bila dia minta je dalam bentuk percentage, kita akan tengok, okay, dia kan 190 kan? Tolak je dengan 100. So kita akan dapat 90.4%. Itulah dia punya percentage. Sebab kalau kita tulis 190.4, dia bukan dalam bentuk percentage. Okay. Kita moving forward to question number 4. Kita baca soalan. The rubber production in Malaysia is 1.126 million tons in 2005. And then X million tons in 2010. And 0.722 million tons in 2015. Calculate. Okay, maksudnya kat sini ada berapa information? 1, 2005. 2, 2010. 3, 2015. Okay, kita baca. A, dia minta apa? The index number for the rubber production in the year 2050 based on the year 2005. Okay, ini guna formula mana? Formula yang first kali. I equal to Q1 over Q0 time 100. Kalau biasa buat memang akan hafal. Okay, so
masukkanlah dalam formula tadi. Masukkan. Sebab dia dah bagi information. Semua cukup. Dia minta 2015 dengan 2005 kan. 2005 bagi 1.126 million. 2015 pun ada 0.722 million. Okay, masukkan je. Substitute and then press calculator. 0.722 over 1.126 times 100. And then you will get the answer 64.1208. Okay, kat sini saya nak tekankan, saya nak beri penekanan di mana kalau kita kira satu-satu indeks number tu, jawapan ni jadi panjang berjela. Banyak nombor belakangan. 6.1, 64.1208 bla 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 bla. Kita tak tahu nak berhenti kat mana. Tolong ambil pada peringkat SPM, tolong ambil 4 tempat perpuluhan. Okay, 4. Lepas itu ambil 4. Sebab nak selamat. Sebab nakkan jawapan kita tu G2. Kalau kita tak ambil, risau nanti salah, jawapan salah. Okay, so jangan lupa. Tapi kalau jawapannya, contohlah jawapannya 46 je. 46 jawapannya, 46 je. Lepas tu kan saya dah pesan buat 4 titik perpuluhan. Jangan pula tambah 46.000. Jangan pula, tak payah, letak je 46 macam tu. Okey. Dah. Kita teruskan soalan yang soalan A dah settle. Sekarang soalan B. Calculate the value of X. Dia nak kita cari X. Mana yang ada X tu? Kat first ni kan. 2010 kan ada X kan? Tak tahu kan? X million. Okay, dia suruh kita cari dah ni. Tapi dia bagi tahu. Given that the index number for rubber production in the year 2010, but based on the year 2005 is 83. Okay, 83 ni adalah index numbernya. Index number untuk tahun 2010 berasaskan 2005. Jadi kita boleh tulis dalam formula tadi. Formula tadi ni formulanya Q1 over Q0 dan 100 kan. Okay, kita akan masukkan 83 ni sebagai index number dia. And then kita tak tahu Q 2010 ni, kita tak tahu. Q 2010 ni lah yang kat sini ni. X million tu saya tak tahu. Dia tak X. Tapi kita tahu Q 2005. Ni Q 2005. 1.126. Darab dengan 100. Sekarang jadikan X sebagai variable. Pindahkan 100 ni ke sebelah. Jadi 83 bagi 100 darab dengan 1.126. Tekan kalkulator. Jawapannya adalah 0.9346. Sekali lagi 4.40 million tons rubber. Itu jawapan untuk soalan B. Sekarang soalan C. Dia minta apa ni? The index for the rubber production in the year 2020 based on the year 2005. If the index for rubber production in the year 2020 based on the year 2010 is 105. Apa benda ni? Banyaknya tahun. Okay. Ada kat sini ada berapa tahun? Ada 3 tahun kan? 2020 ada, 2005 ada, 2010 pun ada. Ada 3 tahun. Okay, dah tahulah. Dah set kat dalam fikiran sekarang ni nak guna formula 3 years. Okay, nak guna. Tapi before that, kita kena keluarkan dulu information yang dia bagi. Yang dia kata ni lah, yang ayat yang pelik-pelik ni kita keluarkan. Dia kata index number untuk 2010 berasaskan 2005 ni 83. Okay, tulis. Okay, lepas tu yang ini index number untuk 2020 berasaskan 2010 105. Tulis yang dia bagi ni. Dia bagi kita tulis. Okay, kenapa A, kenapa B, sama juga saya akan terangkan. Okay. Kita akan susun balik. Okay, step by step. Susun tahun ikut tertib menaik. Sekarang ni tertib 2005 dulu, and then 2010, and then 2020. Lukiskan arrow, and then label A, B and C. Okay. Kenapa ni jadi A? Kenapa 83A? Macam mana tahu? Macam mana saya tahu? Sebab dia kata sini 2010 berasaskan 2005. See, the arrow yang connected tu 2010 dengan 2005. So 83 ni A lah. Yang 105 ni boleh jadi B sebab 2020 dia connected dengan arrow 2010. Jadi 105 tu adalah B. Kita akan cari C. Sebelum kita cari C, kita kena kaitkan tadi. Hubungan AB akan jadi 100 kali complicated bila ada pihak ketiga. So tulis AB equal to 100C. Masukkan nilai, substitute A sebagai 83, B sebagai 105, and then kita nak cari C. Nak cari C, tulis C dekat sebagai variabelnya.
equals to 83 times 105 divided by 100. Price calculator dapat 87.15. Itu jawapan untuk C ni lah. C ni yang diminta tu. C tu adalah apa? C tu adalah indeks number untuk tahun 2020 berasaskan 2005. Okey, itu soalan 4. Habis soalan 4. Kita akan pergi soalan 5 pula. Okay, soalan 5. Baca soalan. The table below shows the price for an item in 2000 and 2015. Okay. Kolom dia ada 2 je. Senang je, nampak simple. Okay, ya. Tahunnya ada 2000 dengan 2015. Price ni RM8 dan RM10. Okay. Kita tengok. A. Soalan ni minta. If the rate of price increase from 2015 to 2020 is twice the rate of price increase from 2000 to 2015, determine the price of that item in 2020. Okay. Sekarang ni, ya Allah, banyaknya tahun. Kenapa nak twice? Okay. Kalau saya mudahkan balik, dia nak cakap, kalau kita nak cari price index untuk 2015 berasaskan tahun 2020 ni, kita kena cari dulu price index tahun 2000 berdasarkan 2012 ni. Cari ini dulu, lepas tu kita akan twice ni maksudnya darab dulu. 2 kali. Jadi 2 kali. Okay, so kita kira dulu. Akan kira untuk tahun indeks nama untuk 2015 berasaskan 2000 dulu. Okay, kan information dah given kan. Q1 dia adalah 2000. Q note dia adalah 2015. Terbalik. Q1 dia adalah 2015. Q note dia adalah 2000. Sebab apa Q1 tu 2015? Tengok tahun paling latest. 2015 dulu baru 2020 di bawah. And then masukkan nilai RM10 bahagi 8 darab 100. Price calculator jawapan dia adalah 125. Okay. 125 ni adalah indeks nama untuk 2015 berasaskan 2000 kan. Kita tak nak tu. Tapi kita kena cari sebab kita nak darabkan dengan dulu. Okay. Sekarang ni dia kata, sekarang ni kita nak kira dalam bentuk rate. Boleh, kita boleh tukar je dalam bentuk rate. Rate of price increase from the year 2015 to the year 2020 ni 2 kali kan, dia kata twice. So saya darabkan dengan 2 darab 25%. Kenapa jadi 25% pula ni? Setiap kali saya nak tukarkan jadi nak munculkan simbol peratusan ni, saya akan tolak dengan 100. So dia jadi 25%. Okay. And dah darab, jawapannya 50%. Ini dalam pengiraan kita akan tukar balik. Kita akan tukar, okay. Indeks nombor untuk tahun 2020 berasaskan tahun 2015 ni adalah 150. Macam mana boleh jadi 150? Saya nak hapuskan simbol peratusan ni, tambah je dengan 100, dapatlah 150. Tapi tak settle lagi ni. Sebab dia kata dia nak determine the price of that item in 2020. Sekarang ni kita nak tahu harga dia. Dia nak price. Tapi kita dah ada index number dia. So kita akan substitute. Yang kita ada information, kita substitute. Index number tadi kita baru je kira kan untuk 2020 based on 2015 ni 150. Okay, letak sini 150. Sama dengan P 2020. Ni yang dia nak kita cari. Ni yang kita tak tahu. Tengok dekat, kalau nak tengok kat jadual pun dah tahu dah. Kat jadual tak ada pun untuk 2020. Berapa price untuk 2020? Sebab tu kita kena cari. Tapi price untuk 2015 ni ada RM10. Masukkan kat dalam formula tu. Masukkan nilai and then kita jadikan P 2020 ni sebagai variabelnya. Kita akan buatlah 150 bahagi 100 darab 10. Tekan kalkulator, jawapannya adalah 15. So 15 apa? RM15. RM15 lah harga untuk tahun 2020. Okay, soalan A habis. Sekarang kita tengok soalan B. Calculate the price index in the year 2020 based on the year 2000. Okay. Kat sini pun nampaklah kenapa tiba-tiba daripada 2020 berasaskan 2000 ni kan. Kenapa? Adakah dia menggunakan formula 3 years? Ya, kita akan gunakan formula 3 years tadi. Before that, keluarkan dulu semua yang kita tahu. Semua information yang kita tahu. 2015 berasaskan tahun 2000 adalah 125. Mana dapat?
Yang first tadi, first kita kira. Okay. Lepas tu information yang kedua 150. Mana dapat? Daripada yang kita kira jugalah tahun indeks number untuk tahun 2020 berasaskan tahun 2015. Okay, dapat. Okay, dah ada 2 information. Kita susun dalam tertib menaik. Dah 3 kali dah kita ulang. So saya harap semua orang ingatlah 2000, 2015 and 2020. Okay, lepas buat apa? Buat arrow. And then kita label A, B and C. Ini jadi A sebab apa? Sebab 2015 arrow dia pergi ke 2020. So dia A. Yang ini 150 kenapa jadi B? Sebab dia indeks nama berasaskan 2020. Indeks nama untuk tahun 2020 berasaskan 2015. So dia B. So kita nak cari C. Sebelum nak cari C, kita kena letak rumus tadi tu lah. Hubungan AB akan jadi 100 kali complicated bila ada pihak ketiga. AB equal to 100C. Substitute nilai A dia 125, B dia 150 sama dengan 100C. Okay, letakkan C sebagai variable. Sama je, step dia sama, ulang. 125 darab 150 bahagi 100. Tekan kalkulator, jawapan dia adalah 187.5. Okay, itulah price index yang dia minta. Price index 2020 berasaskan tahun 2000. Jawapan dia 187.5. Okay. Habis soalan 5. Sekarang adalah soalan yang terakhir untuk saya. Soalan nombor 6. Okay. The table below shows the price index and weightage for 4 types of materials in the year 2020 based on the year 2019. Okay. Kat sini dia bagi tahu. Kat sini dia akan cakap material tadi P, Q, R, S. Tengok kolom dia. Okay, price index ada lengkap. Weightage pula, aduh ada X. 2X. Macam tu. So agak-agaknya dia mestilah minta kita cari X, betul? Okay, tapi before that dia akan tolong kita. Takkan tiba-tiba dia suruh cari kan? Okay, soalan tu kita baca soalan A. Dia tolong kita. Dia bagi the composite index for the materials in the year 2020 based on the year 2019 is 108. Dia dah bagi. So 108 ni adalah composite index dia. Simbol untuk composite index adalah I bar. Dia tulislah 108 ni adalah dia punya composite index untuk tahun 2020 berasaskan 2019. Sekarang kita substitute dalam formula yang panjang-panjang, ada sigma semua kan. Kita letak 108 ni sebagai I bar tu, and then kita masukkan je 108 price index darab dengan weightage. Darab 2 tambah 108 darab X. Jangan risau, darab je. Jangan macam boleh ke darab? Jangan risau sebab dia adalah variable yang sama. Dia guna satu je variable X. So jangan risau, darab. Okay, trust the process. Darab 94 darab 1 tambah 105 darab 2X. Perkan dengan total weightage 2 tambah X tambah 1 tambah 2X. Okey, yang ini cara nak menyelesaikan dia. X dengan X. Yang tak ada X dengan tak ada X. Kira. Okay, bila kita kira, kita akan dapat yang tak ada X ni kan, hasil darab dan tambah yang tak ada X ni adalah 308. Manakala yang ada X pula, kita dapat 328X. Yang bawah ni pula 2 tambah 1, 3. X tambah 2X, 3X. Itu yang dapat 3 tambah 3X. Lepas tu nak ke mana ni? Lepas tu nak buat apa? Takkan nak stop kat sini. Kita boleh solve. Cara kita nak solve adalah, ini adalah algebra yang kita dah belajar. So, kita akan bawa 3 tambah 3X ni ke sebelah. Jadi bawa ke sebelah, kita akan darab 108 darab 3 tambah 108 darab 3X. Bila 108 darab 3 adalah, jawapannya adalah 324. Tambah dengan 108 darab 3X, kita akan dapat 324X. Yang kat sebelah sini, still lah maintain 308 tambah 328X. Sekarang ni, kita ada dua kategori kan. Satu tak ada X, satu ada X. So kita akan kumpulkan yang ada X dengan yang ada X, yang tak ada X dengan yang tak ada X. Yang di mana kat sini, kita akan kumpul yang ada X. 328X tolak dengan 324X. Manakala yang tak ada X ni, kumpulkan 324 tolak dengan 308. Kira kalkulator dapat 4X equal to 16. Okay. Yang ini semua orang tahu. Nak cari X ni 16 bahagi dengan 4. Sebelum dah bahagi, X tu dapatlah 4. Okay, bila X dah dapat 4, kat sini adalah 4 betul.
Jadi kita boleh cari weightage untuk material S ni. Agak-agak macam mana? X tu dah tahu kan tadi 4. Jadi nak kira weightage untuk material S, 2 ni darab dengan 4. Darab dengan 4 tadi. So kita akan dapat 8 lah. Weightage untuk material S adalah 8. So kita simpan. Soalan A settle. Sekarang kita moving forward dekat soalan B. The price index for material P rises by 20%. Okay. Dia cakap ada lagi peratusan. Okay, agak-agak peratusan ni memang akan sama je soalan ni. Tapi dia guna istilah yang lain. Tadi dia kata increase. Sekarang disebut rises. Okay, rises ni sama tau dengan increase. Meningkat, maksudnya meningkat. So bila meningkat, kita akan tambah 100. Lepas tu dia cakap lagi. And the price index for material S drops. Okay, dia tak guna decrease, dia guna drops. Bila dia guna drops, maksudnya kita akan tolakkan dengan 100. Drops by 10%. 100 tolak 10%. Tolak 10 je lah. Untuk tahun 2020 sehingga tahun 2021. Okay. Yang ini kita pegang dulu. Nak pegang boleh, nak keluarkan information boleh. Tapi kita habiskan dulu lah ayatnya. The price index for other materials do not change. Kenapa dia cakap do not change? Okay, sekarang ni dekat tables ni dia cakap price index untuk tahun 2020 berasaskan tahun 2019. Tapi dekat information soalan B ni dia bagi tahu untuk tahun 2020, untuk tahun 2021. So kita tahu extra, kita tahu 2021 akan jadi apa. So dia kata waktu 2021 ni material P dia punya price index meningkat. So dia akan ada perubahan. Untuk material S pula pada tahun 2021 pun berubah juga. Dia akan berkurang. So dia akan ada perubahan. Manakala lagi dua kita ada Q dan R kan, balance kan. Q dengan R ni akan jadi remain. Dia kata do not change. So remain. Kita akan gunakan nilai yang sama. Okay. Determine the composite index for the materials in the year 2021 based on the year 2019. Okay, dia minta composite index lah. Okay, before kita cari composite index tu, kita kena cari nilai yang baru tu. Kan dia kata nilai pada tahun 2021 material P ni price index dia akan rises, dia akan meningkat. Bila dia meningkat dia akan jadi dia akan jadi satu nilai yang baru. Nak kira satu nilai yang baru tu kita buat macam ni. Ini nilai asli kan 107 nilai original darab dengan 120. Mana dapat 120 ni? 120 ni sebab dia kata rises by 20%. Kan saya cakap kalau dia meningkat tambah 100. So jadi 120 bagi dengan 100. So kita akan dapat satu nilai baru pada tahun 2021. Ini tekan kalkulator lah. Jawapannya nilai price index pada tahun 2021 tu adalah 128.4. Okey, grab dulu. Itu settle. Satu lagi yang berubah apa? S. S kan berubah juga. Dia kata S tu drops. Dia decrease. Bila dia decrease, 100 tolak dengan 10. 100 tolak 10, 90 lah kan? So kita akan guna cara yang sama. Letakkan price index yang original 105 tu darabkan dengan 90. 90 ni yang dia drop je lah. Drop sebanyak 90 bagi 100. Price calculator kita akan dapat 94.5. Okey, ini adalah price index baru untuk tahun 2021. Okey, nanti tanya, okey, kalau Q dengan R ni macam mana pula? Q dengan R ni dia remain. 2021 dia punya price index still 118, still 94. Okey, faham? Okey, dia kata dia nak composite index. Bila dia nak composite index untuk tahun 2021 berasaskan tahun 2019, kita substitutekan nilai. Tapi nilai ni nilai yang baru tau. Bukannya nilai yang kat sini. Jangan ambil yang ini darab yang ini. Yang ini untuk tahun 2020. Yang sekarang kita kira ni untuk tahun 2021. So bila 2021 kita gunakan nilai P yang baru 128.4 darab dengan weightage. Weightage guna weightage yang sama. Lepas tu tambah dengan 118 darab 4. 118 ni kan Q kan? Q kan maintain. So guna je balik darab dengan 4. 4 ni datang dari mana? Datang daripada X yang kita kira tu lah. Okey, lepas tu tambah dengan 94 darab 1. 94 ni pun dia remain. Untuk material Q pun dia remain. So guna je darab dengan 1. Tambah dengan
94.5 darab 8. Mana datang 94.5 ni? Datang daripada price index yang baru untuk tahun 2021. Mana datang 8? Datang daripada 2 darab X. X tu 4. 2 darab 4, 8. Bahagikan dengan 2 tambah 4 tambah 1 tambah 8. Ni dari mana ni? Ini adalah total weightage. So price calculator, semua orang akan dapat 1578.8 bahagikan dengan 15. Kan saya kata tak semestinya jadi 10 total weightage, tak semestinya jadi 100. Ni dia jadi 15. Sebab tu kita kena kira. Nampak mudah macam mana pun nombor tu, kira juga. Okay, price calculator, ambil answer dalam 4 tempat perpuluhan. 105.2533. Itulah jawapan untuk komposisi indeks dia. Okay, so itu saja soalan yang saya akan bincangkan pada hari ini. Soalan 7 sehingga 12 akan diteruskan oleh Firzana Insyirah. Terima kasih saudara Intan atas perbincangan itu tadi. Saya rasa selepas saya dengar perbincangan tu rasa macam lagi faham So macam bab 9 dan bab 10 ni kena present dengan orang-orang yang hebat ni. So macam boleh ni untuk bab ni. Jadi tanpa membazirkan masa lagi, saya ingin menjemput presenter kita yang seterusnya untuk menyambung perbincangan kita dari soalan 7 hingga 12, iaitu saudari Firzana. Persilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Firzana Insyirah akan menyambung soalan 7 hingga soalan 12 yang terakhir bagi bab indeks ini. Okay. Baiklah, kita akan mulakan dengan soalan nombor 7. Kita baca soalan. Jadual di bawah menunjukkan indeks jualan bagi ensiklopedia pada tahun 2015 dan 2017 menggunakan tahun 2000 sebagai tahun asas. Okey, kalau kita tengok kat jadual ni, dia dah tunjuk dah untuk tahun 2015 indeks jualan dia 109. Dan untuk tahun 2017 indeks jualan dia adalah 145. Okey. Cari indeks jualan bagi ensiklopedia itu pada tahun 2017 berasaskan tahun 2015. Okay, so kita tengok soalan dah bagi indeks 2015 berasaskan 2000 tadi 109. Indeks 2017 berasaskan 2000 adalah 145. Okay, dan kalau kita nampak daripada atas lagi sebenarnya dia dah tunjuk dah bagi hint yang ada 2015, 2017 dan 2000. Maksudnya ada 3 tahun. Dia ada 3 tahun, sebenarnya kita boleh guna formula 3 years tu. Okay. So ikut step macam yang Intan dah cakap tadi. So susun ikut tahun menaik. First 2000, tahun 2000, lepas tu 2015 dan tahun 2017. So kita letak arrow dan label A, B dan C. Okay. So kita ingat balik formula untuk 3 years ni, A, B sama dengan 1C. Maksudnya hubungan, dah senang ingat hubungan A dengan B akan jadi 100 kali complicated bila ada pihak ketiga. Okay. Lepas tu, kalau kita tengok soalan nak 2017 berasaskan tahun 2015. Tengok kat sini, 2017 berasaskan 2015 sebenarnya adalah B. Dia bukan nak minta C, macam sebelum ni biasa dia minta C kan. Tapi kali ni dia nak minta B. Sebab itulah kita akan letak variable B ni sebab kita nak cari tu kan. So jadi sama dengan 100C per A. Okay, so kita masukkan je balik nilai yang soalan dah bagi tadi kan. 100 ni darab 145. 145 ni mana dapat sebab C tadi. Kita dah tahu C tu 145, indeks 2017 berasaskan tahun 2000. Bahagi dengan 109. 109 ni A. Indeks 2015 berasaskan tahun 2000. Lepas tu kita kira tekan kalkulator, dapatlah jawapan 133.0275. Kita ambil tempat perpuluhan, 4 tempat perpuluhan kan sebab untuk bab indeks. Okay, so selesai dengan soalan 7. Seterusnya, soalan 8. Baca soalan, jadual di bawah menunjukkan indeks harga bagi 3 jenis kamera. Ada 3 kamera yang kat sini, kamera J, K dan L. Dan setiap kamera ni ada maklumat yang dibagi. Untuk kamera J, tahun 2013 berasaskan tahun 2011 adalah 165. Tahun 2019 berasaskan 2011, 231. 2019 berasaskan 2013 dibagi P. Maksudnya kita tak tahu berapa. Okay, kamera K pula.
2013 berasaskan 2011, ni pun dia tak bagi nilai juga, dia wakilkan dengan Q. 2019 berasaskan 2011 pula 156. Okay. 2019 berasaskan 2013 120. Untuk kamera L pula 2013 berasaskan 2011 150. 2019 berasaskan 2011 R dan 2019 berasaskan 2013 adalah 170. Cari nilai bagi P, Q dan R. So ni tiga yang tadi dia tak beritahu nilai berapa tu, kita kena carilah berapa. So macam mana kita nak cari? Okay, kita tengok first, kita ambil kamera J. Kamera J ni dia dah bagi, tadi kan kita dah tengok 165 ni dengan 231. Kan kita tengok dia ada 3 tahun kan sebenarnya, 2011, 2013 dan 2019. So kita akan guna formula yang sama juga, formula 3 years tu. So kita susun lah. Step pertama, susun tahun dia ikut tertib menaik, 2011, 2013 dan 2019. Lepas tu kita buat arrow A, B, C level. So ni pun sama je, kita ingat balik formula A, B sama dengan 1C. Tapi okay, dia nak, untuk kamera Z kita nak cari P kan. Bila kita nak cari P, kita tengok kedudukan P ni 2019 berasaskan 2013. Sebenarnya dia nak B juga, dia bukan nak huruf lain, dia nak huruf B. Kita akan ambil ni, B sebagai variable dia sama dengan 1C per A. So kita masukkan je balik nilai yang soalan dah bagi, 231 darab 100. 231 ni mana dapat? Sebab dia C, ni kan C 2019 berasaskan 2011. So nilai dia 231 darab 100 bagi dengan 165, iaitu A ni kan. Ni kita tengok 2013 berasaskan 2011. So tekankan kita, dapatlah jawapan P sama dengan 140. Okay, settle yang pertama. Kita nak cari Q pula. Okay. Q dia dekat bagi kamera K kan. Bagi kamera K, maksudnya kita tengok apa yang soalan bagi tadi, 196 dengan 120. Ni pun sama. Kita guna juga formula 3 years kan, sebab ada 3 tahun juga. Kita buat step yang sama, susun je ikut menaik, 2011, 2013, 2019. Kita buat arrow label A, B, C. Okay. Okay. Ini kita tengok tiba-tiba A pula kan. Kenapa A? Sebab kita tengok Q, dia dekat tahun 2013 berasaskan 2011. 2013 berasaskan 2011 ni kita tengok hubungan dia sebenarnya dekat A, bukannya dekat B ke C. So itulah kita letak A ni sebagai dia punya kita nak cari tu. So kita ambil balik maklumat daripada soalan tu. C dia 156 kan, sebab C ni tahun 2019 berasaskan 2011 tu 156. Darablah 100 per dengan 120. Tekan kalkulator, dapatlah jawapan Q. Q sama dengan 130. Okay. Yang terakhir pula Dina R. R pula kita ambil daripada kamera L. Kamera L diberi indeks 2013 berasaskan 2011. Ni dia dah bagi 150. Indeks 2019 berasaskan 2013 170. Okay, ni pun sama, kita pakai formula 3 years. Susun balik 2011, 2013, 2019 dan kita buat arrow labelkan A, B dan C. Okay, ni pun sama je, tapi okay, kita tengok ni lain pula, tiba lain kan. Kenapa dia nak C pula? Sebab kita tengok yang R ni dekat jadual ni dia tunjuk 2019 berasaskan 2011. 2019 berasaskan 2011, kita tengok yang kita dah buat tadi formula 3 years tu, dia adalah C, bukannya A ke B ke. Sebab tu bila kita buat C sama dengan AB per 100. Okay. So kita masukkan nilai A tadi 150 kan, darab 170 to B dan per bahagi dengan 100. Okay, tekan kalkulator, dapatlah nilai R iaitu 255. Okay, selesai soalan nombor 8. Okay, soalan berikutnya, soalan 9. Soalan berikut menunjukkan bilangan pelawat yang mengunjungi Pulau Langkawi pada tahun 2010 dan tahun 2017. Okay, so kat sini dia tunjuk 2010 ada 2.45 juta pelawat, 2017 ada 3.68 juta pelawat. Okay, soalan A, cari bilangan pelawat pada tahun 2020 jika kadar kenaikan bilangan pelawat dari tahun 2017 ke tahun 2020 adalah 2 kali ganda kadar kenaikan dari tahun 2010 ke tahun 2017. Okay, kita kat sini dia dah mention 2017 ke tahun 2020 ni 2 kali ganda kadar kenaikan 2010 ke tahun 2017. Maksudnya kalau kita nak tahulah 2017 ke tahun 2020 ni, mestilah kita kena tahu dulu 2010 ke tahun 2017 ni, sebab
2017 ke tahun 2020 ni 2 kali ganda 2010 punya. Okay. So step pertama, kita ingat balik formula indeks iaitu tahun latest bagi dengan tahun asas kan. Sebab bila bilangan, kat soalan dah cakap bilangan kan, bilangan maksudnya kita tahulah dia nak cari indeks. Tadi saya dah cakap first kita cari yang 2010 punya dulu. So indeks 2017 berasaskan 2010, ni formula dia. Tahun latest dia 2017 per dengan 2010 darab 100. Lepas tu kita masukkan balik maklumat yang dekat soalan dah bagi. Kat soalan dah cakap 2017 punya 3.68 juta pelawat. Lepas tu 2010 punya 2.45 juta pelawat. So kita dah masuk, kita boleh kira, tekan kalkulator, dapatlah jawapan 150.2. Itu yang kita dapat tadi. Kita dah tahu, maksudnya kita dah tahu indeks je, indeks untuk 2010 ke tahun 2017 ni. So nak tahu berapa persen yang meningkat ni kan. Sebab tadi kan dia kata 2 kali ganda kadar kenaikan. So kita nak tahu dulu yang 2017 berasaskan 2010 ni berapa persen kadar peningkatan dia. Nampak pelawat meningkat 50.2% pada tahun 2017 berasaskan tahun 2010. Misalnya dapat 50.2% ni sebab 150 kita tolak dengan 100. Sebab dia meningkat kan, meningkat maksudnya dia bertambah. So dia bertambah 100 tu dia meningkat dengan 50.2%. Lepas tu dia kata untuk tahun 2017, untuk tahun 2017 ke tahun 2020 tu 2 kali ganda. Sebab tu lah kita darab pelawat meningkat 2 kali ganda ni, 2 darablah 50.2% tadi dapat 100.4% pada tahun 2017 ke tahun 2020. So itulah kadar kenaikan dia kan, berapa peratus untuk 2017 ke tahun 2020. Tapi ni belum dapat jawapan lagi sebab dia nak bilangan pelawat. Ni kadar kenaikan je baru kan. So ni kita dah tahu kadar kenaikan untuk 2017 ke tahun 2020 tu 100.4%. Ni dalam peratus. So kita ambil balik indeks 2010 berasaskan 2017 sama dengan 100 tambah 104. 104 ni peratus dia tadi kan. So dapatlah 200.4. Itulah indeks untuk 2020 berasaskan 2017. Kemudian kita ingat balik formula indeks kan. Kita ganti balik. Masuk balik indeks 2020 berasaskan 2017 sama dengan tahun latest dia 2020. Bahagi dengan 2017 darab 100. So kita masuk nilai. Ni 200.4 ni dapat dari mana-mana sebab ni tadi kita dah tahu kadar kenaikan dia berapa. Lepas kita masukkan balik kan 200.4 ni. Lepas tu bilangan 2020 kita tak tahu. Tapi bilangan 2017 kita tahu sebab soalan dia bagi tadi 3.68 juta. Darablah dengan 100. Lepas tu kita ambil tahun 2020 punya variable tu sebab kita nak cari berapa bilangan 2020 tu kan. So kira 200.4 darab 3.68 per 100. So tekankan kita dapatlah jawapan 3.374 juta. 3.374 juta ni lah bilangan pelawat yang mengunjungi Langkawi pada tahun 2020. Selesai soalan A. Untuk B pula, hitung indeks bilangan pelawat pada tahun 2020 berasaskan tahun 2017. Nyatakan tafsiran anda berkaitan nombor indeks yang diperoleh. Dia ada nak tafsiran lah apa pula kan. So tapi first kita cari dulu indeks bilangan pelawat tu. Indeks bilangan pelawat ni sebenarnya kita dah tahu dah. Tadi kan kita dah kira dah 2020 berasaskan 2017 tu, ni kat sini kita dah kira 200.4. Tapi kita masukkan balik dalam formula indeks yang sebenarnya kan, yang tahun latest per tahun asas dia punya bilangan darab 100. So inilah 7.3747 ni dapat sebab tadi yang bilangan 2020 kat atas ni. Lepas tu 3.8 sebab soalan dah bagi 2017 punya bilangan darab 100 dapatlah 200.4. So tafsiran yang kita boleh buat, bilangan pelawat pada tahun 2020 meningkat 100.4% berbanding tahun 2017. Tahu 100.4% ni sebab kita tolak kan, 200.4 ni tolak 100. So dia meningkat sebenarnya, lebih daripada 100 tu maksudnya meningkat kan. So dia meningkatlah 100.4%. Selesai nombor 9. Soalan seterusnya. Jadual di bawah menunjukkan harga dan pemberat bagi 3 jenis bahan P, Q dan R pada tahun 2018 berasaskan tahun 2016. Kita tengok ada 3 bahan kan, bahan P, Q dan R. Lepas tu dia bagi indeks harga untuk bahan P 80, indeks harga untuk Q 110, indeks harga untuk R 140. Lepas tu dia ada bagi juga pemberat.
pemberat untuk P, X, pemberat Q, Y dan pemberat R, Z. Okay, semua pemberat ni dia bagi dalam bentuk pembela ubah. Dia tak bagi tahu nilai pun. So kita tak tahu berapa. Maksudnya kita akan kena cari. Diberi indeks perubahan bagi bahan P dan Q pada tahun 2018 berasaskan 2016 ialah 120. Manakala bagi bahan P dan R ialah 125. Cari nisbah X kepada Y kepada Z. Okay, nisbah X kepada Y kepada Z ni apa benda tadi? Ni pemberat ni, kita kena cari berapa nisbah diorang ni sebenarnya. Okay, step pertama, kita dah tengok dia bagi tadi dekat soalan indeks perubahan. Indeks perubahan untuk P dan Q. So kita keluarkan maklumat. Indeks perubahan PQ sama dengan 120. Ni dia cakap. Okay. Lepas tu kita ingat balik formula indeks perubahan. Jumlah indeks darab dengan pemberat per jumlah pemberat darab 100. Okay. So kita ganti balik nilai. Nampak? Kan soalan tadi dah bagi. Indeks perubahan untuk PQ 120. Lepas tu kita buat sama dengan, kan nak jumlah indeks dan pemberat. So indeks untuk P 80 darablah dengan pemberat dia X tambah indeks untuk Q 110 darablah dengan Y. Okey, sebelum kita confuse kan, kenapa kata jumlah kan, tapi kenapa tak ambil R punya sekali? Sebab dekat soalan ni dah cakap dah di indeks perubahan 120 tu untuk P dan Q sahaja. Sebab tu kita tak masuk ke R. So dah masuk ke R. Okay, per pemberat dia X dan Y sahaja sebab kita ambil P dengan Q punya je. Okay, so kita pindahkan X tambah Y ni algebra yang kita bawa kita P darab. So 120X tambah 120Y sama dengan 80X tambah 130Y. Okay, dari sini kita akan tolak X dengan X, Y dengan Y. So 120X tolak 80X dapat 80X ni. Dan 110Y tolak 120Y samalah dengan 10Y. Okay, so kita bahagi X bahagi Y ni terdapat dan nanti 10 bagi 40 jadilah 1/4. Kita dah simplify. So sekarang kita dapat dah nisbah X kepada Y adalah 1/4. Okay, tu baru X, Y. Z kita dapat lagi. So kita teruskan. Okay, selain tadi kita ada indeks perubahan untuk P dan Q. Tapi dekat soalan dia ada juga bagi indeks perubahan untuk P dan R. Dia kata indeks perubahan untuk P dan R ialah 125. Okay, so ni pun sama. Kita ganti je indeks perubahan, kita ambil masukkan balik dalam formula kan. Indeks perubahan PR ni 125 sama dengan 80X. 80 darab X. Sebab indeks P 80, pemberat dia X. Lepas tu tambah dengan 140. 140 ni kita ambil R punya sebab soalan kata 125 ni untuk P dan R je. Kita akan ambil yang Q punya. So memang ambil R punya je 140 dan pemberat dia adalah Z. So per dengan jumlah pemberat dia X tambahlah Z. So kita pindahkan X tambah Z ni darab sebelah. 125X tambah 125Z sama dengan 80X tambah 140Z. Okay, so X kita ni X tolak dengan X, Z tolak dengan Z. So 125 tolak 80X dapat 85X. 140Z tolak 125Z dapatlah 15Z. Okay, so X bahagi Z sama dengan 1/3. Macam mana 1/3 ni sebab ni kan 15 bahagi 45. Lepas kita simplify dapatlah 1/3. So kita dah dapat dah nisbah X kepada Z sama dengan 1/3. So soalan dia bukan nak X, Y dengan X, Z je. Dia nak terus kita tulis kan dalam sederet X kepada Y kepada Z. So kita dah balik X kepada Y kepada Z sama dengan 1/4/3. So dapatlah jawapan. Okay, soalan seterusnya. Soalan 11. Indeks harga bagi topik lidah pada tahun 2014 berasaskan tahun 2010 ialah 80. Dan indeks harga pada tahun 2018 berasaskan tahun 2014 ialah 110. Diberi harga topik lidah pada tahun 2018 ialah RM166. Okay, A. Hitung harga topik lidah pada tahun 2010 dan tahun 2014. Okay. Okay, so step pertama dia kata ni kan kat soalan dia kata harga kita ingat memang akan guna indeks kan. Indeks sebab Q tu nanti mewakili harga. So indeks 2018, kenapa kita ambil indeks 2018 berasaskan 2014? Sebab kat soalan ni kita nampak dia ada bagi kan harga untuk 2018. So kita dah ada maklumat, so kita ambil yang mana yang paling banyak maklumat dulu supaya ada nilai yang kita boleh cari. So sama dengan Q 2018 per Q 2014 darab 100. Okay. So ni tadi saya kata maklumat yang dia dah bagi kan. 110 ni dapat sebab dia kata kat soalan
ni dia kata indeks harga pada tahun 2018 berdasarkan tahun 2014 ialah 110. Okey, so tu indeks dia. Dan 196 ni dapat sebab dia kata harga tahun 2018 ialah 166. So yang kita tak tahu kat sini harga untuk 2014. So kita pindahkan, kita cari harga 2014 ni nanti sama dengan RM166 bahagilah 110 darab 100, dapatlah harga 2014 iaitu RM150.91. Okey, tapi soalan nak 2010 dan tahun 2014, kita baru dapat 2014 punya. So kita cari untuk 2010 punya pula. So 2010 punya pula kita pakai indeks 2014 berasaskan 2010 macam yang soalan bagi yang tadi. Sebab tu maklumat yang dia dah bagi kan. Dia bagi 80 indeks diorang ni. So kita masukkan indeks 2014-2010 tu 80. Lepas tu kan sama dengan Q 2014 per Q 2010. Q 2014 ni tadi kita dah dapat dah kan kat atas ni. So kita masukkan je balik. Masuk per Q 2010 yang kita nak cari tu darab 100. Lepas tu kita letaklah Q 2010 ni belah kiri sebab tu yang kita nak cari sama dengan RM150.91 per 80 darab 100. Dapatlah harga 2010 iaitu RM188.64. So dah menjawab soalan. Dah ada 2 tahun punya. Okay, B. Tentukan peratusan penurunan bagi topi keledar pada tahun 2010 berbanding dengan harganya pada tahun 2018. Okay, sekejap. Okay, kat sini dia ada kata berbanding kan. Dia kata berbanding maksudnya ada pembezaan. Maksudnya kena ada tolak lah sebab kita nak bandingkan kan, ada beza. Okay, so kita tengok balik. Tadi kita dah carikan harga topi keledar pada tahun 2010 adalah RM188.64. Okay, untuk 2018 pula 196. Dan kita ambil 2018 sebab dekat soalan ni tadi kan kita pakai 2018 kan, sebab soalan yang P ni dia kata nak 2010 dengan 2018 je, kita tak payah ambil 2014 punya. So 2018 ni pula kita dapat 196. Bukan dapat, soalan dah bagi dah yang ni, kita ambil balik ini. Okay, so kita nak tahu peratusan penurunan harga pada tahun 2010 berbanding tahun 2018. Kita nak peratusan penurunan untuk tahun 2010 tau. So bila 2010 kita 188.64 ni kita ambil 2018 punya 2010 punya, tolaklah dengan 2018 punya iaitu 196 per dengan 188.64 sen darab 100%. Okay, kenapa bawah ni RM188.64 sebab dia nak 2010 punya. Kita ambil yang 2010 punya nilai, bukannya ambil 2018 ni kita letak bawah ni. So dia bahagi darab 100% sebab dia nak dalam peratusan kan. So dapatlah jawapan 12%. So itulah jawapan untuk B. Okay, soalan terakhir. Soalan nombor 12. Harga bagi cas perkhidmatan di sebuah agensi pada tahun 2018 ialah RM150. Jika harganya meningkat sebanyak 15% pada tahun 2019, hitung indeks harga bagi cas perkhidmatan pada tahun 2019 menggunakan tahun 2018 sebagai tahun asas. Okay, dia suruh guna 2018 sebagai tahun asas, maksudnya nanti indeks indeks maksudnya indeks 2019 berasaskan 2018 kan. Okay. A, kenaikan sebanyak 15% kan. Kenapa tulis kenaikan sebanyak 15% ni tadi? Sebab dia kata kan harga untuk daripada 2018 ke 19 ni ada 15% meningkat kan. So macam nak tahu indeks dia, kita tambah je ni 100 tambah 15 dapatlah 115. Itulah indeks untuk 2019 berasaskan 2018. Sebab dia kata dah dekat soalan ni, dia kata dah daripada 2018 tu ke 2019 dah meningkat 15%. So kita tambah je dapatlah nilai dia. Okay. Untuk B pula, dia tanya harga bagi cas perkhidmatan tersebut pada tahun 2020 jika kadar kenaikan harga bagi tahun 2019 hingga tahun 2020 adalah sama dengan kadar kenaikan harga bagi tahun 2018 hingga tahun 2019. Okay, nampak dah ada kata sama dengan kadar ni. Apa yang maksud sama ni? Okay, first tadi kan kita dah dapat kan, dah tahu dah indeks untuk 2019 berasaskan 2018 115 kan.
Tapi kan nak jawab soalan B ni, dia tanya untuk 2020. Tapi nak jawab 2020, sebenarnya kita tak tahu lagi untuk nilai untuk 2019 tau. Sebab tu lah kita guna dulu indeks 2019 berasaskan 2018 ni sebab dia yang paling banyak maklumat tadi. So kita boleh guna tu untuk cari 2019 punya. Macam mana? Kita masukkan balik nilai indeks 2019 berasaskan 2018 tadi, kita dapat 115. Sama dengan bilangan 2019 tu yang kita tak tahu kan, sebab kat soalan pun tak ada bagi. So kita boleh cari per RM150. Ni dapat daripada mana? Sebab daripada atas ni lagi dia dah kata harga dia untuk 2018 ialah RM150. Darab dengan 100. So kita nak cari harga untuk 2019. So darablah 150 darab 115 per 100. Dapat jawapan kira-kira dapatlah harga untuk 2019 tu RM172.50. Dah dapat harga untuk 2019 ni, barulah kita boleh cari untuk yang dia nak tadi 2020 punya pula. Indeks 2020 berasaskan 2019 sama dengan Q 2020 per 2019 darab 100. 2020 ni yang latest lah, so dia duduk atas. Asas dia tu 2019 yang bawah kan. Kita ingat balik formula indeks yang biasa tu. Lepas tu kita ganti nilai. Macam mana tahu indeks 2020 berasaskan 2019 ni 115? Sebab dekat soalan dia kata dah kenaikan harga bagi tahun 2019 hingga 2020 ni sama dengan kadar kenaikan 2018 hingga 2019. Sama lah, maksudnya 15% kan tadi. Dia 15%. Maksudnya indeks dia pun 100 sama 15 dapat 100 sama 15 dapat 115. Sebab tu lah kita pakai yang ni sama dengan yang 2019 punya tadi. So kita dah tahu harga untuk 2020. Kan dengan 2019 punya kita dah tahu tadi, kita dah kira kan. Sebab tu lah kita kira ni dulu, sebab kita nak masukkan dalam yang 2020 punya pula. So 172.50 darab 100. So kita letak belah kiri harga 2020 ni sebab kita nak cari yang tu. So RM172.50 darab 115 per dengan 100. Kita tekan kalkulator, dapatlah jawapan harga untuk 2020 adalah RM198.38. So harga bagi cas perkhidmatan pada tahun 2020 ialah RM198.38. So dah jawab soalan. Itu saja daripada saya. Terima kasih. Terima kasih kepada saudari Firzana atas perbincangan itu tadi. Saya rasa setiap poin yang dia bagi tu memang jelas dengan rinci lah. Faham dengan senang. So, jadi tamatlah perbincangan kita pada hari ini untuk kedua-dua bab, iaitu bab 9 dan bab 10. Firzana atau Intan ada apa-apa nasihat nak bagi ke diorang ni? Saya ni. Saya nak cakap kepada semua sahabat-sahabat atau siapa saja yang mengambil subjek admat ni, tips dia adalah satu je, fahamkan konsep and then buat banyak latihan, and then kita akan auto hafal tau formula tu. Macam tadi lah, saya ulang 2-3 soalan, baru ulang 2-3 soalan, dah terus ingat. Bayangkan kalau dah buat 1000 soalan kan, mesti dah terus melekat kat otak. And semoga berjaya. Jadi Amirul Rifqi ke Amir ke Firzana ada nak tambah sikit-sikit ke apa-apa? Dipersilakan Amirul. Untuk ni tips untuk, saya tahu ramai form 4 yang mungkin akan tengok video ni. Saya punya tips ialah jangan takut untuk belajar math. Saya tahu bila you first dapat buku tu, you belik, you try untuk faham. Saya tahu tak faham, saya tahu nampak seram, saya tahu takut untuk belajar. Tapi hakikat dia, jangan takut untuk belajar math. Semua benda kau boleh buat. Sekian. Jadi saya rasa tamatlah kita punya perbincangan, dah diberi nasihat oleh rakan-rakan kita yang sangat hebat. Jadi saya rasa itu saja untuk hari ini. Terima kasih kepada semua yang menonton. Terima kasih.